全美的 SPM 考生，在这个疫情之下，你的学习难处，我们未成年都听到咯。这一次，我们特别准备了好康，要带给你。Hello， 你好，我是 Dino 学长。就在2022年1月10号到28号，每逢星期一到星期五晚上八。戴上红口罩 QR 备好，拿出手机扫一扫，几点了没有人到，阿妈别大喊了，压岁钱眼比一年好，学校作业比吃饼干还要高，成绩不好拿来比较，三锅六婆来了，呼啦呼啦呼，开过新年，冲进一天爹妈红光满，奖牌证件挂满在房间，笑容满面，未成年属于我的天。呼啦呼啦呼，给过新年，年糕薯片吃了身材不变，身强体健岁岁又年年，我要改变，未成年不厌了再见。大可不必整天都敲锣又打鼓，有一手艺就弄出传统不重要，挂上红灯笼上面热起来，看谁到红色新年的外，管你是非见岁月流逝的快，所以要好出现在。回归到学校，考试像上榜，复习到抓狂，背到哪里了，报告忘了交，惨了惨了。Dino 学长带你一起奔跑，别怕课业烦恼，相信你是最好，睡一觉个人醒来，也青春回来了，呼啦呼啦呼，开过新年，冲击一天爹妈红光满面，奖牌证件挂满在房间，笑容满面，未成年属于我的天，呼啦呼啦呼，开过新年，年糕薯片吃了身材不变，身强体健岁岁又年年，我要改变，未成年不念了。全美的 SPM 考生，在这个疫情之下，你的学习难处，我们未成年都听到咯。这一次，我们特别准备了好康，要带给你。Hello， 你好，我是 Dino 学长。就在2022年1月10号到28号，每逢星期一到星期五晚上8点到9点半呢，未成年 SPM Intensive Class 再次强势回归。那我们会在线上呢，跟你一起冲刺所有的 SPM 科目哦。老师呢将会带你一起来直击考试的重点，还有带你一起深度解剖考 A 的秘诀哦。如果正在备考的你很烦恼的话，记得一定要参加我们这一次的活动哦。当然当天晚上呢也会有免费的笔记让你来索取哦，赶快点击以下链接来报名吧，
记得帮忙 Dino 学长呢分享给所有身边有考 SPN 的朋友，让他们一起来加入我们的直播间，我们一起来准备，一起来考试，一起来加油，然后一起来考 A。 还有，如果你不是这一届的 SPN 考生，但你又想要获得考 A 秘诀，非常欢迎你来参加我们未成年的 SPN Intensive Class 了，一起来修炼修炼。 Hello， 我是 Dino 学长，陪你一起成长，我们直播见咯，拜拜。Hello, good evening, ladies and gentlemen, boys and girls. Now, today marks as a very important night because we got a very important guest to share our pendidikan moral for today. Okay, so ladies and gentlemen, kindly remind you, for those who not join our live, please do not hesitate, share our live link, our link, YouTube link to all your friends and welcome them to join our live together. And remember, for those who join our live, you are entitled to get the certificate of participation. So ladies and gentlemen, why are you waiting for? Okay, so before that, I would like to remind you, because our in-check, Suresh, okay, got prepared some of the exercise for you guys. So students, so please download from the link, which is shared by our 小助理们. Okay, so we do provide the link for you guys. So ladies and gentlemen, today actually is our last 2 days for the SPN intensive class. Okay. Tomorrow is the last class already. So today, okay. Wow, I think a lot of people are very exciting for today. So before that, I would like to introduce our teacher. He is a very, very bombastic because dia merupakan ketua panitia pendidikan moral dan juga jurulatih utama negeri Selangor bagi subjek pendidikan moral. Okay. Kelulusan diploma pendidikan KPLI dalam bidang perdagangan dan pendidikan moral dari Maktab Pengurusan Batu Lintang Sarawak. Yeah. Wow. Dan juga dia memperoleh kelulusan ijazah sarjana muda pendapiran perniagaan dari Universiti Kebangsaan Malaysia UKM. Dan juga Encik Syuris adalah aktif mengendalikan ceramah dan bengkel peningkatan prestasi bagi subjek pendidikan moral peningkatan SPM dan guru panel didik TV KBM dan subjek pendidikan moral. Okay. Wow, let's welcome Encik Suresh. Okay, I do the translation first. Okay. 那今天呢，我们特别请到的老师呢，他自己本身是道德教育委员会的负责人，同样也是属兰州道德教育科目的主教练。那老师呢，曾经也在沙劳越好 Makta Pengurusan Batu Lintang 就读，也获得了这个商业还有道德教育的文凭 KPLI。 然后老师也拥有这个国民大学 UKM 工商管理学士学位，以及非常活跃在 SPM 道德教育科目的讲座还有研讨会。同时老师也是 DDTV KPM 道德教育科目的教师之一。 Ladies and gentlemen, let's welcome Encik Suresh. Okay, selamat sejahtera pelajar. Okay, untuk hari ini, cikgu akan bagi kamu banyak tips. So kamu kena buat catatan. Nampak. So jangan stres, cool, relax, calm. Lepas tu kamu kena buat catatan. Nampak? Okay. Mula cikgu rasa nak buat bentuk soalan lah. So cikgu akan bahan tu. Pada permulaan, apa cikgu nak beritahu kamu adalah kita belajar ikut kemampuan kita lah. So anda boleh nampak slide pertama. Nampak? Okay. Slide pertama? Okay, ada. Okay. So kita belajar ikut kemampuan. Di mana pelajar, kamu ikut kemampuan you lah. Tak ada pelajar yang harus gagal. Semua pelajar patut lulus. So untuk lulus kita perlu 40 markah. So moral ini kalau kamu tengok dia dibahagikan kepada bahagian, memang ada 10 bahagian. Setiap soalan mesti dapat sekurang-kurangnya 4. Itu paling minimum. Sekiranya kamu mempunyai minat untuk apply government, kamu kena ada kepujian, kredit. So for kredit 50 markah. Maka satu soalan 5 markah. Dan pelajar yang
target lebih tinggi, iaitu mau dapatkan grade cemerlang, so minimum 70. So satu soalan 7 markah. Nampak? Grade cemerlang ini membantu kamu untuk dapatkan potongan yuran bila kamu pergi private lah. Okay, so kamu kena belajar ikut kemampuan. Apa matlamat kamu belajar mengikut kemampuan? Tak ada pelajar yang harus gagal. Penting yang itulah. Nampak? So 40 markah, 50 atau 70. So setiap soalan 4 markah, 5 markah atau 7 markah. Cukup. Boleh? Okay. Dan dalam model, you tak boleh lari daripada nilai lah. Tapi ni sekarang adalah senang banding nilai KBSM. Nampak? So kita ada 18 nilai saja sekarang. Dan semua cikgu ada ajar kamu lah. Ikut huruf pertama. So kita ada 8K. Yang ni cikgu pergi cepat sikit lah. Okay. 8K. So kamu tahu ada 8 nilai start dengan huruf K. 3H. 3 nilai start dengan huruf H. Lepas itu 4B. Ada 4 nilai start dengan huruf B. Lepas itu 1RPT. Satu nilai start dengan huruf R, satu nilai start dengan huruf P dan satu nilai start dengan huruf T. So, pada kebiasaan pelajar zaman KBSM, mereka akan senaraikan. Dapat saja kertas soalan, mereka akan senaraikan semua 36 nilai. Sekarang kurangnya lagi 6. So, saya rasa dalam 1 minit, 2 minit, kamu boleh senaraikan. Nampak? Okay? So, kamu ada senarai nilai lah. Dapat dah? Okey. Itu perkara pertama yang kamu kena buat. Okey ya? Okey. Next, cikgu akan masuk bahagian A. Hari ini cikgu akan beritahu kamu semua bentuk soalan yang akan mereka tanya termasuk bentuk barulah. Boleh ya? Okey. Bentuk pertama adalah definisi. Okey. Soalan definisi dulu dengan sekarang berbeza. Dulu pelajar kena ingat 36 definisi nilai. Sekarang tak ada lagi. Sekarang ada 7 saja definisi kamu kena ingat. Tapi definisi kamu kena ingat word by word lah. Satu perkataan demi satu perkataan lah. So ini perlu hafal lah. Boleh ya? Okay. Tapi yang ini pun saya mahu kamu belajar mengikut kemampuan. Don't force yourself too much. Boleh ya? Okay. So dia ada 7 definisi saja yang ada dalam sukatan you. Form 4 ada 4. Form 5 ada 5. So ini adalah definisi yang perlu kamu tahulah. Okey. So tentang soalan definisi ya. Okey, cikgu bagi contoh cepat-cepat ya. Okey. So katakan dia tanya maksud norma masyarakat. Memang definisi ada dalam buku tetapi mereka akan bahagikan definisi itu kepada berapa bahagian itu saya pun tak tahu. Mungkin 2 atau 3 pada kebiasaanlah. Okey. So tengok macam soalan yang inilah. Kalau dia tanya definisi norma masyarakat, okey, mereka ada bahagikan kepada 3 bahagian. Nampak? 3 bahagian. Okey. So, kalau 3 bahagian, kamu kena tulis semua 3 untuk dapatkan 2 markah. Kalau kamu hanya boleh senaraikan 2 bahagian saja atau kata kunci, kamu boleh dapat 1 markah. So, sekurang-kurangnya cuba dapatkan 1 markah lah. Boleh ya? Okey. Tapi pelajar yang boleh ingat keseluruhan lagi baguslah. Boleh ya? Okey, next. Cikgu bagi contoh lagi. Definisi integriti nasional. Integriti organisasi. Nampak? Okey, yang ini kalau kamu tengok, mereka bahagikan kepada 2 kata kunci. Nampak? Dia bagi kepada 2 kata kunci. Kalau 2 kata kunci, 2 bahagian, kamu kena senaraikan kedua-duanya untuk dapat 2 markah. Tapi kalau kamu senaraikan satu saja, contoh pelajar hanya boleh ingat pematuhan amalan terbaik. So at least you deserve to get 1 mark lah. Boleh ya? So at least belajar untuk dapatkan markah, pungut markah. Miss 1-2 tak apa, tapi cuba dapatkan markah. Boleh ya? Okey, itu soalan definisi lah. Okey, selepas itu kita ada soalan nilai, senaraikan nilai, bentuk kedua, senaraikan nilai. Senaraikan nilai maksudnya kamu hanya perlu bagi nilai saja. Dan bila kamu bagi nilai, tolong tulis perkataan nilai dekat depan. So bahagian hadapan itu, kamu kena tulis perkataan nilai. Boleh? Nampak? Itu wajib kamu perlu buat. Dapat dah? Okey. So contoh soalan inilah. Okey. Ini
jago badminton negara kita, nampak tu. Apa nilai yang dia amalkan untuk berjaya? Okay. So, nilai kerajinan, nilai patriotisme. So, perkataan nilai wajib untuk ditulis di bahagian depan. Nampak tu? Sebab, kadangkala bila kita tulis jawapan, kadangkala kita kata kita mesti ada semangat patriotisme. So, kalau semangat, it is not nilai. Nampak? Ha? Sebab itu perkataan nilai perlu ditulislah. So, take note. Ha? Nampak tu? Boleh? Okay. Selepas itu, kita ada satu lagi soalan. Kita kena terangkan nilai. Maksudnya, kamu kena bagi nilai. So, cikgu bagi soalan yang serupa. Tapi sekarang kamu kena terangkan nilai. So, dia ada 4 markah, bukan? Okay. So, tengok ha? Cara kita jawab. Nilai sama. Ha? Nilai kerajinan. Ha. Bila kamu terangkan, kamu mesti tulis watak. Boleh ha? Watak soalan tersebut. Okay. Lizia. Okay. Lepas itu, bukan macam dulu. Ha? Dulu mereka kena gunakan kata kunci definisi. Sekarang tak perlu. Okay, so mereka sudah kurangkan. So kamu tulis sajalah. Dia rajin latih, so dia meraih kejayaan. Simple. Gunakan bahasa yang simple. Nampak ah? Okay. Lepas tu patriotisme sama juga. Okay, kalau kamu tak mau tulis nama watak lagi sekali, so kamu hanya tulis dia boleh, beliau boleh. Nampak ah? So at least satu kali kamu kena tulis watak, nama watak lah. Itu keperluan untuk exam. Boleh ya? Dapat ya? Okey, done. Okey, next. Kita ada juga soalan terangkan nilai yang membawa 3 markah. So, kalau 3 markah, kamu kena tahulah. Kamu kena bagi nilai. Selepas itu, kamu kena bagi 2 huraian. Boleh ya? 2 huraian. Ha? Okey, so you tengok contoh soalan yang inilah. Okey, ini custom. Kes penyeludupan haiwan, mereka sudah tumpaskan. Okey, ya? Nampak tu. So, selain nilai rasional, huraikan nilai universal. Maka, katakan kamu tulis nilai bertanggungjawab, maka kamu kena bagi 2 ayat huraian. Nampak? Ha? Okey. So, aku tunjuk pada you lah. Okey. So, nilai bertanggungjawab. Jabatan Kastam Diraja Malaysia, apa dia buat? Dia laksanakan tugas. Halang penyeludupan haiwan. Lepas tu, Kastam ingin lindungi ya, kura-kura daripada pupus. Okey. Nampak tu? So, ayat yang cikgu bagi dalam slide ini pun ayat dia panjang. Pelajar, kamu masih boleh ringkaskan. Nampak tu? So, kalau kamu tulis pihak kastam ingin lindungi kura-kura daripada pupus. Itu pun sudah dapat markah. Nampak tu? Ha? Tak perlu kamu tulis ayat yang panjang. Tapi ada pelajar yang bagus bahasa Melayu dia. Dia tulis ayat panjang, biar dia tulis. Kamu tulis ringkas, tapi markah dua-dua serupa saja. So, kamu sendiri pilih lah. Nampak tu? Ha? If you are good in your BS, go ahead, no problem. Those who cannot write, never mind. At least write well. Okay? Most okay, done. Okay, so untuk pengetahuan kamu, cikgu kena beritahu satu perkara. Let's say kamu buka kertas saja, langsung ada soalan nilai dalam bahagian A, dengan marah saya. Nampak? Ha? Bukan saya buat soalan. Okay. So, don't have so much of expectation. Ha? Wah, mesti ada nilai dan sebagainya. No, not necessary. Nampak? Ha? Sebab sekarang KSSM ini, dia fokus dia adalah lebih kepada contents, kandungan. Maksudnya, apa yang ada dalam buku teks. Isi-isi buku teks yang mereka pentingkan. Nilai ada, tapi nilai dia perlu. So, mungkin tak ada nilai. Kita tahu. Boleh just prepare. Okay, next, facts. Ini facts daripada buku, fakta. Dia boleh tanya 2 markah, 3 markah, 4 markah. Suka hati dia, apa dia mau tanya. Tapi ini adalah fakta daripada buku. Okay, contoh, kamu tengoklah. Malaysia nak kekalkan hubungan antarabangsa. So, dia tanya, senaraikan 3 cabaran. Okay, dalam mengekalkan hubungan antarabangsa. Okay, dear students, tentang topik ini ya. So, cikgu mahu kamu beri penekanan kepada topik ini sebab cabaran, there are 6 cabaran all together, form 4, form 5. Topik yang ada cabaran. So, cabaran adalah satu skop yang mereka boleh tanya soalan esay lah. So, maksudnya ada 6 cabaran,
make sure that you know all the cabaran lah. Dan selalunya cabaran itu sekurang-kurangnya mesti ada 4 isi. So, kalau kamu mau lulus essay, tak pandai tulis essay, at least kamu boleh tulis fakta dia, cabaran saja 4, kamu sudah lulus soalan tersebut. Setiap soalan 4 markah saja minimum kena dapat. Boleh ya? So, everybody must pass. Nobody should fail moral. Boleh ya? Nampak. Okay. Lepas itu, cikgu beritahu kamu, ini contoh jawapan dia. Yang ini cikgu salin bulat-bulat daripada buku lah. Nampak perbezaan agama, kepelbagaian budaya dan bahasa, perbezaan ideologi, kamu nampak? Cikgu salin bulat-bulat. Tapi, dalam exam, mereka tak perlu jawapan bulat-bulat. Kamu tulis, let's say perbezaan agama, kamu tulis cabaran agama pun, kamu diberi markah. So, kamu tak perlu risau. And then, kepelbagaian, perkataan itu banyak susah untuk kamu, kamu tulis saja cabaran budaya dan bahasa. Lepas tu kamu tulis perbezaan ideologi. Kalau tak tulis perbezaan tak apa, tulis cabaran ideologi pun cukup. Nampak? Yang penting adalah perkara yang perlu kamu tulis adalah bahasa, budaya, agama, budaya dan bahasa, lepas tu ideologi. Okey. Apa kesilapan yang boleh berlaku adalah dalam buku budaya dan bahasa dikira satu. Tapi kamu tulis, mereka bagi you Roman 1, kamu tulis agama, lepas tu Roman 2 kamu pergi tulis budaya, Roman 3 kamu pergi tulis bahasa. Maksudnya Roman 2 budaya dapat markah tapi bahasa tak dapat markah. Sebab dia comes under same category lah, kumpulan sama. Nampak? Itu satu perkara yang kamu perlu beri perhatian. So kalau kamu takut dalam exam, apa you buat? Tulislah cabaran agama, cabaran budaya, cabaran bahasa dan tambah lagi satu dekat bawah. Kamu boleh bagi. So you tulis cabaran ideologi. So mungkin kamu akan dapat markah untuk agama, budaya dapat tapi bahasa tak dapat, tapi bawah ada ideologi masih bantu kamu dapat full marks. Nampak? Lebih kurang macam itulah. So tak perlu hafal bulat-bulat. Nampak? Boleh ya? Buat apa yang kamu boleh. Make sure you touch the main point cukup. Boleh ya? Okay, done. Okay, next. Cikgu terus pergi kepada fakta. Not only bagi, tapi kamu kena terangkan fakta Ozogoth. Okay, so cikgu bagi satu contoh soalan ini ya. Okay, ini sambutan hari keluarga lah. Boleh ya? Okay, nampak. So dia tanya, jelaskan dua ciri integriti keluarga. Dua ciri integriti keluarga yang ini ada dalam buku teks. Nampak? So kamu kena tahu, kamu mesti ada budaya baca buku teks. Tapi dalam buku teks, tolong baca bahagian konsep sahaja. Okey, cikgu tunjuk pada you lah, Weda. Bahagian konsep, kamu kena baca. Ingat dalam buku teks ada bahagian konsep lagi. Baca bahagian itu saja. So kalau muka surat untuk konsep, saya rasa hanya ada form 4 and form 5 all together 105 muka surat saja. Tak lebih daripada itu. Bahagian konsep. So only 105 pages yang ada isi yang kamu kena tahu. Okay, bukan keseluruhan buku teks. Nampak? Smart study lah. Okay, so you kena tahu ciri integriti keluarga. Dia tanya dua. So you give ciri dia, the facts, and then kamu kena huraikan. So kamu kena bagi fakta, kamu kena bagi huraian atau contoh. Fakta and then huraian atau contoh. Sebab dia 4 markah. Boleh ya? Okay. So cikgu tunjukkan pada you. Okay. Penyayang is one of the ciri lah inside the book. Bertanggungjawab also a ciri. You see ya, tadi cikgu beritahu kamu kalau nilai means definitely mesti tulis perkataan nilai. Baru dia nilai universal. Yang ini dia tak tulis nilai. So pemeriksa faham ini adalah ciri integriti keluarga. Itu pun ada bertanggungjawab. Boleh ya? Okay. So, tengok ya. So, penyayang means kamu kena explain. Bila kamu explain setiap kali dalam moral, sangat penting adalah watak. So, tengok dalam soalan itu apa watak dia. So, anggota keluarga Trisha tunjukkan rasa kasih sayang. Dengan sambut hari lahir. Okay. Tanggungjawab. Tak payah tulis lagi sekali watak dia kalau panjang. So, kamu boleh gunakan kata gantilah. So, you kata mereka. Boleh. Nampak? Mereka laksanakan kewajipan. Mereka rayakan hari istimewa setiap ahli keluarga secara bersama. So, this is a very good family lah. When comes to a birthday, get
together and spread together. Nampak? Ha, boleh ya? Okey, done. Okey, yang ni adalah terangkan apa? Fakta. Okey. Student? Okey. Ada lagi satu perkara kamu kena buat semasa kamu buat exam. So, kamu biasalah kamu kena baca soalan, tengok watak, apa mereka tanya dan of course kamu akan tengok markah. Tapi untuk moral ada lagi satu perkara kamu kena tengok iaitu Roman. Tulisan huruf Roman pun kena tengok. Nampak? Okey. Tengok sini ya. Ini terangkan fakta tapi tanpa Roman. Kalau tanpa Roman means dia tanya kepentingan amalan norma masyarakat. So, dua markah jangan bagi dua fakta. Kalau you bagi dua fakta, satu fakta diterima, lagi satu tidak diterima. Nampak? Sebab dia tak ada Roman. Soalan ini tak ada Roman. So, kalau tak ada Roman means satu fakta, kamu kena bagi huraian contoh untuk fakta tersebut. Okay, so cikgu bagi tahu kamu lah. Okay, tengok ah. Okay. Salah satu kepentingan norma masyarakat adalah sebagai panduan bertingkah laku. Boleh? Apa kamu kena buat adalah kamu kena huraikan. Kena bagi huraian. Ha? Ini fakta dia. Nampak? Okay. So, norma masyarakat ini bantu anggota masyarakat faham, amalkan tingkah laku yang diterima dalam kalangan masyarakat. Macam sekarang lah. Disebabkan pandemik, semua orang kena pakai mask, maka masyarakat sudah faham dan mereka amalkan. Nampak? Ha? Mana-mana pergi, ha? Mau scan juga main sejahtera semua. Nampak? Itu sudah jadi macam norma masyarakat ready. Boleh, ha? Nampak? Okey, student, ha? Itu kalau pada Roman, ha? Okey. Tengok bentuk seterusnya, bentuk lima itu, terangkan fakta juga, tapi dia kata, ada more Roman. Tengok ada Roman. So, you tengok, bincangkan kepentingan amalan norma masyarakat. Tapi dia ada tulis Roman 1, Roman 2. So, dua markah kalau ada Roman 2, Roman 2, maksudnya kamu nak bagi dua fakta beza. Tak ada huraian, tak ada contoh. Nampak? So, Roman ini akan membezakan jawapan kamu lah. Nampak tu? Ha? Ha, boleh. So, you kena tahu Roman 1, Roman 2 untuk apa. Boleh. So, untuk soalan ini, kamu bagi fakta dia saja sebagai panduan lepas membentuk masyarakat yang teratur. Jangan bagi, tak perlu bagi huraian. Dapat dah? Okey. So, ingat betul-betul lah. Kita baca soalan, kita tengok watak, kita tengok markah dan kita juga kena tengok dekat tepi ada Roman atau tidak. Nampak? Ha? All this is technical moral lah. Boleh? Ha? Okey. Next soalan. There will be perasaan question. Perasaan question means mereka nak tanya apa kamu rasalah. Buat baik apa perasaan kamu. Nampak tu? Okay. Lebih kurang macam itulah. So, you tengok soalan ini. Ini sambutan perayaan orang India lah. Okay. Apakah perasaan anda apabila mengamalkan tradisi keluarga sendiri? So, dia suruh kamu jelaskan. So, you bagi perasaan and then you have to give explanation lah, jelaskan. Nampak? Okay. Tiga markah. So, you sudah tahu perasaan satu markah. Jelaskan maksudnya kena bagi dua huraian lah. Boleh ya? Okey, tengok. Gembira. Kenapa you gembira? Sebab saya dapat pelihara identiti keluarga saya. Then, all the family members will come together, right? So, saya happy sebab saya dapat eratkan hubungan kekeluargaan saya. Logik, nampak? So, you bagi ayat macam itulah. Boleh ya? Dapat ya? Okey, next. Student, the same question, perasaan. Ini landa negara India. Kalau benda ini berlaku dekat Malaysia, baru-baru ini ada kan? So, apa perasaan you? Boleh ya? Okey. Semua student, kebanyakan student akan tulis perasaan sedih. So, alasan yang mereka bagi. Okey, dengar sini ya. It can be alasan. Sometimes mereka kata beri justifikasi anda. Justifikasi also same alasan juga. Nampak? Atau mereka kata jelaskan. Jelaskan means explain. It's the same. Jelaskan ke, alasan ke, hujah ke, atau justifikasi. Semua sama saja. You just have to explain why you feel so sad. Okay. Dan bila kamu bagi alasan, you kena jaga-jaga. Let's say alasan pertama kamu tulis, banyak harta benda musnah. Dan jawapan kedua, kamu tulis ayat kedua, kereta rosak akibat
naiki air. Kereta rosak akibat naiki air, no marks. Why? Because atas sudah tulis banyak harta benda musnah, itu contoh. So, mereka perlukan dua alasan berbeza, different category. Nampak? So, banyak harta benda musnah, lepas tu dia jejaskan aktiviti harian rakyat. Maksudnya rakyat tak boleh buka kedai, tak boleh pergi kerja, sekolah semua tutup, tu. Lebih kurang macam itulah. Boleh, ha? Tapi, there will be student yang unik jawapan dia, dia tulis gembira. Dia rasa gembira bila banjir. Dia bagi alasan. Alasan dia logik lah. Dia gembira sebab dapat cuti sekolah. Dia main air kawan. Dan ada peluang, chances untuk naiki sampan. Boleh? So, dia rasa happy lah. Jawapan dia logik. Make sense. Dapat markah. Boleh? Nampak? Okay. Lepas itu, kita ada soalan pendirian. Next question. Soalan pendirian. Okey, soalan pendirian adalah you kena beritahu, pendirian sangat senang. Dia akan tanya pada you lah, wajarkah? So you kena jawablah, wajarkah tak wajar? Tidak wajarlah, wajar tidak wajar. Kalau dia tanya setuju kah? Setuju atau tidak setuju? You kena jawab. Then after that you same story lah, moral must give explanation. Hujah kamu, justifikasi ke atau alasan, semua sama. Boleh, ya? Okey, you tengok situasi kat sini, ya. Orang tua punya, ni rumah orang tua lah. So, you boleh nampak anak dia handsome tapi dia send bapa dia ke rumah orang tua. Wajarkah tindakan anak terhadap ayah? Confirm semua rakyat Malaysia akan tulis tidak wajar. Confirm. Nampak, ha? Okey, lepas tu dia kena bagi hujah. Tapi soalan ini tak ada tanya nilai, ya. So, kalau tak ada tanya nilai, jangan tengok markah 4. You mau tembak nilai, tak boleh. Nampak? Sebab dia tak tanya, jangan bagi. So, tidak wajar. Seluruh Malaysia akan tulis tidak wajar lah. Lepas tu, tulis hujah saya. Hujah anda, just write on hujah saya. Tapi hujah saya no marks. Huh? Okay. So, alasan saya atau hujah saya. Okay, dengar. Anna patut jaga bapa dia lah bila tua. Kenapa you kena jaga? Sebab you kena balas jasa bapa you. Dan kalau kamu hantar bapa you dekat tempat macam ini, image kamu juga terjejas. Banyak orang akan cakap bad about you lah. You are a very bad child lah. Tak jaga bapa lah. Anzen, ha? Nampak tu. Tapi, dalam moral, kadangkala, there will be a student writing weird answer. Boleh, ha? Nampak. Dia cakap wajar, eh. Boleh. But, kalau jawapan dia make sense, kita terima walaupun dia bukan bermoral. Boleh? Nampak? Iaitu, cikgu bagi contohlah. Sebab, kejadian ini mungkin berlaku dalam rumah dia, datuk dan nenek dia sudah dihantar ke rumah orang tua lah, let's say. So, bapa dia ada valid reason lah. So, dia bagi. Anak terlalu sibuk, tiada masa jaga bapa. Itu satu reason dia bagilah. Make sense lah, everybody busy lah. Dan anak risau keselamatan bapa. So, husband wife semua sudah pergi kerja. Anak-anak pun sudah pergi kerja, tuition and all that. Memang tak ada masa. Dia takut kalau bapa tinggal seorang, anything happens to the father means how. So, dia risau keselamatan bapa. Make sense. And then, kalau bapa pergi sana, at least dia dapat new friends lah. Untuk dia berbual. So, all this make sense kita bagi. Tetapi, cikgu punya hati cakap, tulis tidak wajar lebih baguslah. Nampak? Tapi memang mereka akan terima kalau jawapan kamu atau alasan kamu adalah munasabah. Dia ikut bergantung pada soalan. Nampak? Okey, dan okey, soalan pendirian juga boleh ditanya dengan nilai. Baca betul-betul soalan. Sama soalan dia, tapi dia kata kemukakan hujah anda berdasarkan nilai universal. So, maksudnya kamu kena tulis wajar ke tidak wajar, lepas tu kena bagi nilai. So, sama saja jawapan dia, tengok. Tidak wajar. Then, hujah saya, just write the nilai. Bila kamu tulis nilai, apa cikgu tadi sebut pada you, you mesti tulis perkataan nilai dekat depan. Then, it reflects nilai universal kamu lah. Mesti ada perkataan nilai. Ha? So, nilai kasih sayang. So, anak patut jaga bapa apabila tua. Kenapa patut jaga? Sebab patut balas jasa bapa.
Okay, just nice. Cikgu tambah baca yang wajar lah. Boleh, ha? So, kamu tahu yang ni mesti bagi nilai. Sebab dia tanya nilai, kena bagi nilai. Boleh, ha? Okay, next. Next, tindakan. Soalan tindakan. Mereka mau tanya apa tindakan kamu dalam situasi lah. Boleh, ha? Dapat, ha? Student, ha? Okay. So, ini satu anak, you boleh nampak, ha? Wah, dia bosan dengan ibu dia lah. Ibu dia ibu tunggal. So, mungkin bapa tak ada lah. Okay. So, ini Jiki watak. Dia kata kepada kawan dia, Jack, ha? Ya, aku bosan dengan mamaku. Dia tak suka mama dia. Dia bagi kebebasan. Tak boleh buat apa saja. Mesti belajar saja. So, dia stres. Dia mahu lari dari rumah. So, Jack kata dia boleh bantu. Okay. So, sekarang kamulah soalan dia. Anda terdengar perbualan Jiki dan Jack. Dan kamu adalah rakan sekelas Jiki. Bagaimanakah? So, bila you tengok saja bagaimana means everybody knows already. Cara. Cara means what is your tindakan, action. Boleh? Student, ha? Okay. Tapi tadi cikgu ada beritahu kamu, tengok markah. Tiga markah, betul? Dan tengok Roman. Ha, itu sangat penting. Bila dia bagi Roman 1, Roman 2, Roman 3, apa maksud dia? Kamu kena bagi tiga cara atau tiga tindakan berbeza. Tak ada huraian, tak ada contoh. Boleh faham? Okay. So, sekarang you tengok jawapan yang cikgu bagi. Bagi simple saja. Satu perkara pertama yang kamu boleh buat as a student adalah ini kawan you. So, you can advise dia lah. So, nasihati di Jiki lah. Boleh, ya? Kalau dia sama dengar macam mana? You got another option lah. Beritahu ibu dia lah. Dia punya ibu, dia punya anak dengan dia punya kawan, Jack cakap, you boleh beritahu ibu dia. Dan dia adalah budak sekolah, kamu pun budak sekolah, maka kamu boleh report kepada kaunselor sekolah. Okay, report kepada kaunselor sekolah atau report kepada guru disiplin, report kepada pengetua, guru tingkatan, semua serupa, same category. So your answer must be a different. That means nasihat dia, tak ada ibu or pihak sekolah, siapa yang ada dalam sekolah, semua adalah pihak yang sama. Boleh, ha? That's how mereka bagi markah lah. So, selalunya jawapan yang kalau kita buat jawapan memang buat macam itu. Boleh, ha? Okay. Tapi yang ini ada tiga Roman, ha? Boleh, ha? Jawapan kamu berbeza, ha? Okay, sekarang tengok tak ada Roman punya. Soalan yang serupa, cikgu bagi, tapi sekarang tak ada Roman, ha? No Roman, ha? Okay, bila tak ada Roman means, yang kamu kena ingat, bila tak ada Roman means, kamu bagi satu fakta saja, then kamu kena bagi huraian contoh, huraian contoh untuk fakta tersebut. Mana-mana satulah. Nampak, ha? Okay, so yang ini, ya, kalau kamu tulis jawapan, either one you have to give. And then, kamu kena bagi huraian dia. Ceritalah sikit, ha? Okay. Okay, let's say saya bagi tindakan pertama, menasihati Jiki. Lepas jangan beritahu, kamu jangan bagi jawapan, beritahu ibu, tak boleh. Cannot, ha? Cannot. Okay, apa yang kamu kena tulis adalah, kamu kena huraikan. You nasihat Jiki kan? Apa you nasihat? Ini kita tengok kawan macam itu jahat, kita cakap apa? You don't mix with Jack lah. Ha? Dangerous fellow. Okay, ha? Nampak? Stay away from him lah. Itulah kita cakap kan? Sekarang you kena tulis dalam bahasa Melayu lah. So, you tulis saja. Saya akan berpesan kepada Jiki, jauhi Jack. Stay away from him lah. Nampak? Lepas tu, you explain effect. Kalau you dia lari dari rumah kan? Okay, so saya akan terangkan kesan negatif jika Jiki lari dari rumah. So, macam mana jawapan berbeza, saya kena tengok Roman 1, Roman 2, Roman 3. Ada atau tidak? Kalau tak ada means satu point, dua huraian. Kalau ada tiga Roman, Roman 1, 2, 3, maksudnya tiga jawapan berbeza. Tindakan berbeza. Dapat? Okay, done. Okay, next. Cepat, ha? Cikgu nak pergi cepat. Okay. Ada lagi satu soalan, ha? Tindakan. Tapi yang ini, memang ada dua cara saja. Dan kamu kena pilih salah satu sahaja. Tak boleh pilih kedua-duanya. Ha? Ha, nampak? Ini semua adalah soalan yang kita panggil dilema moral. Okay, cikgu bagi contoh soalan. Ha? Okay. Got krisis bekalan air, ya? Okay. You got two choice, ya? Your mother minta kamu carry air untuk dia lah, angkut air. Tapi kamu kena hadiri kelas tambahan.
you got online class, let's say you don't want to help your mom lah. Okay, ah, nampak tu. Okay, so dia tanya kamu, apakah tindakan anda? Kemukakan alasan berdasarkan nilai. So you kena nilai soalan ni, kena bagi alasan. Okay, tindakan tak boleh macam ini ya. Jangan tulis tindakan, saya bantu ibu dulu, lepas tu saya pergi kelas. Tak boleh. You kena pilih salah satu saja. Ha, itu adalah keperluan soalan. I want to choose and then kena bagi reason why you choose tindakan tersebut. Okay, ah, nampak tu? Okay. Contoh dia, kalau you kata you mau tolong ibu. Apa nilai dia? You kasih sayang lah. Nilai kasih sayang. Nilai mesti tulis perkataan nilai. Ha? Nampak? Okay, then kenapa you tolong ibu? Sebab you faham. Ibu tua. Macam mana nak ambil air banyak-banyak kan? Ha? Angkut sendiri tak boleh. Ha? So you sayang ibu you lah. You tolong dia sebab you tahu dia sudah tua tak boleh angkat air sendiri. Boleh ya? Ha? Okay. You give this answer atau you bagi jawapan lagi tu, you mau bantu ibu, you mau hadiri kelas pun boleh. Nampak? Ha? Don't berdiri tengah, beritahu saya tolong ibu, lepas tu pergi kelas. That one cannot. Nampak? Ha? So, ini satu peraturan lah. Ha? Bila kamu jawab soalan. Ha? So, you have to stand in one stand. Firm. Boleh? Ha? Ha, nampak? Choose salah satu. Boleh? Ha? Okay. Kenapa you mau hadiri kelas tambahan? Sebab bertanggungjawab, you takut cikgu kamu marah dan kamu tak mau left out. So, tidak mau ketinggalan dalam pelajaran. Dapat dah? Okay, next student. Cepat-cepat dah. So, cikgu skip yang ni sebab soalan tindakan. Cikgu terus pergi kepada bahagian bentuk baru. Ah, okay. Soalan bentuk baru ini kita panggil dimensi moral. So, apa beza KBSM dengan KSSM? Adalah salah satu adalah KSSM ini, kalau KBSM, dia lebih kepada nilai. Boleh ah ha? Nilai banyak. Tapi KSSM ini, mereka ada beritahu nilai 18 sahaja. Tapi mereka beritahu KSSM ini, mereka tekankan dimensi moral. Nama lain bagi dimensi moral, kita panggil dia domain moral. So, domain moral or dimensi moral is the same. Boleh ya? Ha? Nampak tu? Okay. So, kamu kena ingat benda ini ya. Ha? Ini ada dalam buku teks dekat depan sekali. Mungkin kamu langsung tak baca pun adalah. Tapi normally cikgu kamu perlu beritahu kamu lah. Boleh ya? Ha? Okay. So, cikgu beritahu kamu ya. Ha? Sebab domain moral ini, okay. So, I type for you lah here. Okay. Domain moral ini, dia ada tiga. Nombor satu itu kita panggil penakulan moral. Cikgu pun kesian tengok kamu. Ha? Ini semua perkataan yang banyak susah. Nampak? Penakulan moral. Okay. Emosi moral. Okay. Then, kita ada perlakuan moral. Okay. Penakulan means sangat senang. You jangan pecah kepala kamu. You hanya beritahu, boleh fikirlah. Ha? Boleh fikir. Ha? Jangan tulis lah lah. Itu untuk kak. Cikgu beritahu tanya. Boleh berfikir. Ah, you boleh fikir maksudnya you boleh fikir kesan dia, efek bila you buat sesuatu. Itu fikirlah. Boleh ah? Ah, nampak tu. Kalau emosi macam tadilah perasaan. Kenapalah mereka tak tanya soalan perasaan saja, sekarang mau tukar nama saja. Emosi moral is the same. Don't worry ah. Okey, perlakuan moral, cikgu marah lagi lah. Sudah ada tindakan apa pasal mau perlakuan moral. Perlakuan and tindakan is the same, right? So, dia mereka mengelirukan kamu. Itu saja. You tak payah. You are very clear kind of a student lah. Ha, nampak? Tak payah takut. Ini semua benda sama saja. Cerita sama. Boleh ya? Ha? So, bila kamu tulis ayat, kamu gunakan itu perkataan lah. Boleh fikir, kesan, perasaan, tindakan. Boleh ya? Okay. So, you tengok. Ini soalan. Moral ini interesting. Ha? Dia ada satu chapter untuk how to use ICT. Itu form 4. Form 5 itu ICT juga, tapi bila ICT selalu kita sampaikan message, you tahulah tak boleh hantar message palsu, all that lah. So that will be a interesting chapter lah. Nampak tu? Ha? Okay. So, ini satu penyakit dan saya pada begini. Bila dalam message cepat mau sebarkan, one be the one lah. In the group lah, my group, I must be the first one to share.
Boleh tak? Ini penyakit. So, dia kata, bagaimana anda menggunakan penakulan moral? Penakulan moral. Bagaimana secara tindakanlah. Betul lah. Tapi dia suruh fikir dulu. Based on fikirlah. Okay lah. So, macam mana kamu nak tulis jawapan? Markah dua. Okay. Student, kamu tulis, saya akan fikirlah. Cukuplah. Fikir dan tidak buru-buru kongsi mesej lah. Nampak lah? Dan saya juga fikir kesan buruk kalau sebarkan mesej yang kita tak tahu itu betul ke salah. Boleh ha? Ha, nanti tara betul, nanti dia timbulkan masalah. Boleh ha? So simple. Penakulan means boleh fikir. Nampak? You just put the keyword there, boleh fikir, and buat satu ayat simple lah. Okay ha? Ha, nampak tu? Boleh ha? Okay. Atau kamu tulis macam mereka beritahu dalam television semua, saya tak kongsi bila tak pasti. Ah, something like that lah. Ah, okay. Next, I give you another one. Okay. Tindakan Samantha, she's a bendahari kelas. I know kamu semua ada carta organisasi kelas, bendahari kelas semua, tapi satu kerja pun tak ada buat. Hanya ada tampal dekat sana saja. Notice board. Ah, okay, tapi you kena tahu. Bendahari means mesti handle wang lah. Boleh ya? Tengok ini budak, dia sudah guna wang untuk beli kasut mah. Ha? So cikgu dia sudah tahu ah. Ha? Ha, nampak. Okey. Pihak sekolah menekankan pembentukan insan bermoral. Don't worry, just read saja. Azan. Dan bagaimanakah Samantha dapat bentuk insan bermoral, gunakan aspek domain moral. Domain moral means ada tiga, sini dia sudah cakap ah. Ha? Penakulan means tadi apa? Boleh berfikir, emosi means perasaan. Okey. So you have to write ayat based on keyword tadilah yang cikgu ajar you. Ha? Simple. Samantha ini, dia boleh fikir. Boleh fikir, tak boleh guna wang kelas untuk sendiri. Ha, tengok ayat panjang. Kamu boleh ringkaskan. Kamu cakap Samantha boleh fikir dan tidak guna wang untuk sendiri. Cukup. Itu pun sudah dapat markah. Budak bahasa Melayu pandai, dia tulis ayat panjang. Biar dia tulis, dia pun dapat satu markah, you pun dapat satu markah juga. Nampak? Ha? The same marks. Boleh ya? Ha? Ha, lepas tu dia mesti amanah, simpan wang kelas secara asing. You cannot touch, this is not your money, your not personal money. Class money cannot touch. So simpan asing, ha, itu pun sudah bagus lah. Maksudnya you boleh fikir. Ha? Emosi moral means, perasaan. Samantha kena tahu kalau salah means, rasa dulu. Dan bukan itu saja, dia punya guru dan dia punya class friends, ha? Satu orang pun nanti tak percaya pada dia lah. Boleh ah ha? So you can see ah ha? How ah ha? Emotion means perasaan mesti ada dalam jawapan kamu lah. Boleh ah ha? Okay, next, the last one ah ha? Cikgu ambil masa. Okay, ini ada emosi juga. Bila ini ada UM gotong royong bina rumah untuk Pakcik Rosli lah. Okay, jelaskan emosi moral means, of course kalau jelaskan perasaan is the same, right? Okay. So you tulis sajalah gembira. Kenapa saya gembira? When I see all the youngsters doing work together like this, we feel happy lah. And then these youngsters also, ada semua kaum. So I'm happy to see everybody work together tanpa mengira kaum. Nampak? Ha? So why you are happy? Maksudnya perasaan lah, emosi ya. Nampak? Okay, then the last one finish up for you lah. Maksudnya bahagian A, ini bentuk soalan-soalan yang ada lah. Ada lebih kurang 10 bentuk ah. Ha? Cikgu habiskan cepat-cepat. Cikgu tengok faktor masa tu. Okey, another moral, dimensi moral adalah perlakuan moral. Perlakuan moral means tindakan kan. So you tengok ini case Ragut ah. Ha? You see, tengok case ah. Ha? You adalah SPM student ah. Ha? Faham? Bila tulis tindakan, jangan tulis tindakan SPM student won't do one. Cannot do one. Understand ah? Ha? Fight, chase after this fella. Ah, ha? That one all don't do. Okey ah? Ha? Okey. Apa perlakuan moral? Paling senang adalah nowadays apa pun record lah. Ada handphone, semua orang ada handphone, smartphone. So, apa perlakuan moral, apa tindakan kamu, saya akan rakam. Gunakan telefon pintar saya. Untuk apa you rakam? Nanti you buat police report, itu bukti. Atau you kata saya catat nombor apa motosikal pun okey. Nampak? Then you buat report. Another thing you can do is come, itu victim lah, kesian. Ha, so, ha,
saya cuba sedaya upaya untuk menenangkan mangsa ragut. Okay. So these are the new question lah, yang domain moral ini atau dimensi moral new question. Okay, one more old one lah, old type one cikgu beritahu. Satu lagi ya, bentuk 10. Kena tulis nama orang eh. Nama orang, nama toko, nama itu badan, nama itu dasar kerajaan, nama akta. Okay, I always tell my student lah, bila kita tengok soalan lah, selalunya kalau dia tanya benda ini tak boleh melebihi 5 markah. Maximum they can only ask 5. Itu those days lah, sebab those days ada 8 soalan. Sekarang ada 5 soalan. Takkan dia mau tanya untuk 5 markah kan? Tendency is not there. Worst come to worst, 2 lah. 1 or 2 question only mereka tanya. Maksudnya 1 markah atau 2 markah. Boleh lah. Nampak tu. Macam pelajar yang tak target A. Dia hanya mau lulus saja. 40 markah saja. So dia boleh buat 60 mistake lah. So ini 2 soalan, tutup mata. Boleh. Dia tambah baca. There are student like that lah. We cannot force you. Azan, nampak tu. Tapi kalau kamu target A, pelajar yang target A, yang ini pun penting untuk kamu lah. Boleh ya? Nampak tu. So kamu belajar ikut kemampuan kamu lah. Kalau you tak suka itu akta semua susah. Ni. Maximum those days they ask 5 marks. So sekarang kita ada 5 soalan struktur saja, maka mungkin dia takkan tanya banyak, mungkin 2 soalan. Kalau langsung tak ada soalan pun jangan terkejut, lagi baguslah. Tapi you akan marah cikgu lah, cikgu saya baca susah-susah, satu soalan pun tak ada. Nampak? You cannot blame the teacher lah, because we are not setting the question. Boleh ha? Nampak? We prepare saja, apa pun kita pergi buat sajalah kerja kita. Okay, done. So I've taken 5 minutes a bit extra lah. Okay, done. Bahagian A ya. Okay, once again, thank you our interest juries. So I think now we're going to have a rest first about like 5 to 10 minutes. Okay. So I'll just play some video. Okay, this video is about like, a lot of people will believe that you have to memorize all the days like when you are preparing for the SPM exams. So sleeping is a very important. Do you agree? Yeah. Okay. So when you have enough sleep, actually you can like, you know, have a effectiveness to study all kinds of subjects during the maybe Chinese New Year and all the while that you prepare for the exam. So let's see the video. 经常会有人告诉你大脑最活跃的时间是早晨和上午，但很多同学不知道背诵笔记最好的时间其实在晚上，也就是你临睡前。Hello， 你好，我是 Dino 学长。科学上呢已经有证明，我们大脑会在睡眠的时候会无意识地保存当天记得的事情，所以会有需要背诵的内容，又或者是非记不可的事情，可以利用临睡前的30分钟来进行集中学习哦。这样呢，你就可以把所有的笔记内容牢牢地记在你的脑海里面咯。白天的时候，你可以跟平常一样看一些 pass your paper， 或者是做一些练习题。这个时候呢，就会发现不会的单字，或者是一些记忆比较模糊的内容。建议你把这些需要背诵的内容先挑出来，然后呢，在你睡觉之前集中记忆去复习。那集中记忆的时间呢，可以设定为30分钟左右。如果你是用功了一整天的人，也可以把这个设定为一个小时。重点是，只要跟你的学习量相符就 OK 了，不要拖拖拉拉的，在短时间内一气呵成的集中学习，刻意记得才是真正的秘诀哦。背完之后，再利用5分钟的时间，快速的整理当天的学习内容哦，然后要尽可能的赶快睡觉，因为很多人习惯在睡觉之前滑一滑手机，但是这样呢会造成多余的资讯输入你的脑中，反而会忘记刚才你刻意记住的所有东西。另外，手机的蓝光其实也会妨碍你的睡眠，所以要尽量避免哦。总结一下，睡前默背最理想的方法是：第一，睡前的30分钟回想今天读过的内容；第二，睡前5分钟快速写下你要背的笔记。第三，尽可能马上入睡，因为睡眠是让记忆稳定学习的重点之一哦。如果想要知道更多的考试学习技巧，记得关注未成年的小红书，点赞还有收藏这支影片。那我们每周将会为你网罗学霸们的独门学习法，通过科学读书的方法来帮你找出最适合自己的读书方式，让你轻松考 A+。留言告诉我你想要知道什么科目的学习法呢？我是 Dino 学长，
陪你一起成长。我们下期影片见咯，拜拜。Hello student, welcome back. So actually we are going to launch the activity which is called Ulang Kanji. So about like 7 days, 5 days. So in our Ulang Kanji, you have to help us to share the registration form. Okay, so please do not hesitate and share all the registration form to your friends, to your classmates. So if you like about reach 10k responses, we'll definitely put all effort to launch our Ulang Kaji campaign, ladies and gentlemen. Okay, now, and also we got a good news to share with you guys. If our subscribers reach about 20,000, so we will like replay all SPM intensive class videos in our YouTube channel. Okay. So in check series, you see how many subscribers already? 7.7 subscribers. So do you think we can really achieve our target that we set? Definitely can. Definitely can, right? We can. Student, you just tadi pun cikgu ada beritahu kamu anything good things we need to share lah. Positive. Positive lah. Yes. Please help us share. Subscribe, click the button. When we reach about like 20k subscriber in our YouTube channel, we definitely will like gather all kinds of infographics and all video just WhatsApp to you. So please help Dino to share the links, to share the registration form. Alright. So I noticed that a lot of students, you guys have a lot of questions that you want to ask our interest series. So you have two methods that you can ask. First, you just like click to Dino_officials. Instagram. So we do already upload a short videos on our Instagram story. So just click it and ask any question that you want to ask our interest series. That's okay. All right. So I think we have passed the time to interest series. So what is the going next that we have to discuss? Okay. So bagian seterusnya cikgu akan discuss tentang bagian essay lah. Answering essay ya. Okay. Beza KBSM and KSSM adalah KSSM sekarang kamu ada 5 essay ya, 5 essay ya. So maksudnya 50% adalah essay sekarang. Dulu 80% struktur. Sekarang 50% essay. Nampak ah? Tapi be positive lah. Essay moral kamu kena tahu, dia tak pernah macam bahasa Melayu 250 patah perkataan semua tak ada. You make very simple essay also, ada points dapat markah. Itu saja. Nampak? So you tak perlu risau sangat. Tetapi satu perkara yang cikgu kena beritahu kamu yang kamu mungkin tak sukalah, iaitu nilai mungkin kurang ditanya. Nampak? Dulu sebab pelajar dulu semua hafal nilai, hafal definisi, sekarang sudah dalam nilai 18 itu utamanya banyak. Boleh ya? So they are more focused on kandungan. So you kena tahu kandungan lah, isi-isi yang ada dalam buku teks. Nampak ah? Seluruh Malaysia kita guna buku teks yang serupa, maka you kena baca buku teks. Tapi sekarang jangan panik, cikgu lagi satu bulan macam mana nak buka buku dan baca. Tak perlu, sekarang you jump terus kepada soalan saja. Buat soalan, ada 9 set soalan trial negeri yang kita kata setara. Setara means semua daerah itu buat soalan yang serupa mah. So you ambil itu 9 soalan buat. Confirm dalam soalan itu mesti ada tanda-tanda lah, hints kita panggil lah, yang diberi oleh panel lah. Confirm mesti ada punya. So ada isu dekat sana penting. Tapi mungkin isu dia keluar kepentingan, tapi kepentingan perpaduan, tetapi dalam exam dia mungkin boleh tanya cabaran. So bila you belajar perpaduan means make sure you cover all the angle lah. Don't focus ramal satu bagian saja, baca macam itu tak mau. Topik itu kita kena cover up dia punya every aspect. Nanti tak ada masalah. Boleh ya? Okay. So untuk essay bahagian B, kamu ada 2 soalan, kena jawab satu saja, 10 markah. Boleh ya? Nah, itu bagi lah. Tapi cikgu kiatkan kamu buat salah satu soalan, choose the good one
yang kamu ada banyak idea, pilih yang itu. Lepas itu habiskan bahagian C. Bahagian C semua wajib buat dah. 40 markah, semua kena buat. Habiskan ini, lepas tu cikgu kamu balik kepada bahagian B untuk buat satu lagi soalan. Okey, apa cikgu suruh kamu buat dua soalan dalam bahagian B adalah, tapi jangan buat bahagian B dua soalan first, ah, satu soalan buat. Lepas tu pergi bahagian C, habiskan, bila ada masa baru balik kepada sini. Kalau tidak nanti kamu curi masa soalan lain. So cikgu tak mau. Okey, what is the benefit kamu dapat kalau kamu buat dua soalan adalah pemeriksaan tanda kedua. Yang mana satu tinggi, dia akan pilih markah tinggi. So dekat sini kamu ada advantage lah. Boleh ah? Ha? Ha, nampak tu. So satu soalan kamu dapat 4 markah. Another one got 6 marks. So they will choose the 6, not the 4. So ini pun ada satu kelebihan lah. Mana ada kelebihan, semua kita mau curi markah. Boleh ah? Ha? Okey, nampak. Okey. Bahagian C ya. Kalau kamu take note lah. Dia ada dua soalan essay 20 markah, 20 markah. Cakap saja 20 markah tapi dia akan pecah kepada dua. Masih lagi 10-10. Sebab tu saya kata 10 soalan, 10 bahagian lah. Maksudnya essay ada 5. So kita ada 4 bahagian dekat sini, bahagian B ada 1. 10 markah kan? So all together 50% essay sekarang. Nampak? Tapi cikgu kena beritahu satu perkara kepada kamu. Jangan kamu terkejut suddenly kamu nampak 10 ini jadi 12. Boleh? 10 ini jadi 8. Boleh? Anything can happen lah. Malaysia lah. Anything can happen. So just be prepared. Okay lah. Nampak? So anything can happen lah. Okay. Okay. For essay. Okay. Cikgu tak mau kamu buat macam bahasa Melayu punya essay. Ha? Bahasa Melayu cakap fakta mesti ada, huraian ada, contoh ada. So kadang-kadang student tulis fakta, dia tulis huraian, dia tak dapat contoh, dia mula panik. Kalau panik means lupa semua apa belajar. Boleh ha? So kita tak mau panik, relax, freestyle. Apa ada keluar, relevan bagi markah saja. Tak ada susun semua, tak ada masalah. Azan, ha? Moral mereka mark saja. Ah ha? Nampak? Okay, mesti ada lah. Kan bahasa Melayu cakap, kita mesti ada subjek predikat. Subjek maksudnya mesti ada satu benda. Predikat maksudnya kita explain benda itulah. Boleh ha? Cerita tentang itu benda. Okey, tapi moral, subjek itu adalah watak. Watak is very important in moral. And then you have to bagi penerangan. Nampak? Boleh ha? Penerangan can and whatever. Nampak? Okey, watak penting ha? Dalam moral. Ha? Okey, nampak? Okey. So, bagaimana kamu mahu menulis essay, ha? Skrip jawapan kamu. Ha? So, cikgu bagi contoh lah. Dia bukan macam bahasa Melayu punya essay. Ha? Okay. Okay, students. Tengok. Cikgu bagi contoh ni. Ha? Okay. Essay. Ha? Okay. Nampak? Okay, ini satu soalan essay lah. You tahu ha? Pemerdagangan manusia. Ha? Okay, ini isu lah. Okey, pemerdagangan manusia. Okey, bagaimanakah pihak kerajaan membendung isu ini? Maksudnya macam mana kerajaan mengatasi? Bagaimanakah means caralah kamu sudah tahulah. Dan dia cakap kamu kena bagi nilai. Nampak? Ha? So baca soalan. Kalau ada nilai, nilai wajib bagilah. Boleh ya? Ha? Okey, student. Okey. Cara cikgu cadangkanlah. Okey. Cikgu kamu nilai dulu. So cikgu bagi satu contoh dekat sini. Tulis nilai dulu. Okey, berapa nilai kamu nak bagi? Okey, students. Nilai ini dalam KBSM. Kita akan bagi 3 nilai. Azan, ha? Nampak? Markah diberi untuk 3 nilai. Nampak? Ha? Yang betul lah. Boleh ya? Ha? Okey, dengar sini ya. Ha? Tapi KSSM ini masih kita tidak tahu. Azan, ha? So maksudnya cikgu nasihatkan kamu kekalkan 3 lah. Boleh ya? Mungkin dia nak bagi 2 markah, itu dia punya inilah hak dia lah. Dia akan mungkin bagi 2. Atau dia nak bagi 1 pun, mungkin dia punya inilah. So kita tidak tahu exactly sekarang berapa ha? Sebab kamu adalah batch pertama yang buat KSSM. So you just ikut saja 3. Tapi bila kalau 3, kita assume cukup dia nak bagi 1 markah saja,
maka kamu kena tulis 9 points. Betul? So then, maksudnya jangan limit essay itu kepada 10 markah, 10 points. No. Always give 2 extra. 12 ayat lah. Ha? Kalau tangan masih mau tulis 15 lah. Jangan lebih daripada itu. Boleh ya? Ha? Tapi 12 is considered very good already lah. Boleh ya? Okay, nampak tu. Okay. Lepas itu saya tulis semua kerajaan punya cara lah. You boleh nampak lah. Ha? Ayat tak perlu panjang. Watak sangat penting sebab soalan ini, watak adalah kerajaan. So, kerajaan buat. Cikgu hanya tunjuk kepada kamu lah. Ha? Cikgu baca jawab. Sebab kita tengok teknik dulu. Ha? Okay. Nanti cikgu akan beritahu esei-esei yang penting yang kamu perlu beri perhatian lah. Boleh ya? Okay. Student, ini cara cikgu menulis. Nanti you boleh tanya, cikgu ini bukan macam esei mah? Dia yang ni esei lah. Nampak? Ha? Okay. Kenapa cikgu prefer jawapan macam ini adalah sebab, ini saya tunjuk lah. So dalam sekolah bila kita buat exam okay, bila kita buat exam selalunya kita akan cikgu akan skema permarkahan. Kita buat skema permarkahan dalam sekolah, nampak ah ini bukan lembaga punya, ini sekolah punya. So bila kita tulis skema permarkahan, so apa kita buat? Kita tulis nilai dulu. Kita type all the nilai, lepas tu baru kita bagi points dekat bawah lah. So bila kamu tulis jawapan macam tadi ya, cikgu tunjuk ah. Ha? Jawapan kamu sama macam skema. So senang untuk orang tanda kertas kamu lah. Boleh ah. Ha? Ha. Berbanding dengan kamu buat esei yang biasa macam bahasa Melayu. Tapi tak salah. Mana-mana cara use yang kurang senang lah. Boleh ah, ha? Tapi cikgu cadangkan kalau boleh kita selalu ikut senang untuk orang mak kertas kamu lah. Ha, nampak? Ha? Boleh? Ha? Okey. Dapat. So, ini cara student tadi tulis. Ha? So, kalau orang mak kertas kamu, apa berlaku adalah, so you boleh nampak. Ha? Kamu tulis nilai rasional, nilai bertanggungjawab, nilai kasih sayang. Kerajaan harus kuatkuasakan undang-undang. Full stop. Nampak? Lepas itu, saya tak sambung ayat kedua sebelah buat macam perenggan tak ada. Ayat kedua, terus any new ayat, saya start daripada baris baru. So, I go for another baris. Saya tak ada tinggalkan apa-apa baris. Ha? Sebab dalam exam, dia ada baris kan? The line. They give you line, right? So, I don't leave any line. Saya tulis semua ikut macam itu. Maksudnya, ini dikira satu perenggan. So, you understand this, ha? Tengok, ha? The whole essay, tengok. Macam yang ni lah cikgu bagi contoh. Ha? Sempadan negara. Nampak? Sempadan negara, right? Sempadan negara. Okay. I put full stop here. Kerajaan saya tak sambung dekat sini. I harus saya daripada baris baru. Nampak? Boleh. So, saya buat ini. Orang tanda kertas, dia senang. Sebab budak ini habis ayat means confirm ayat baru, dia akan start daripada baris baru. So, senang untuk orang yang mak kertas, dia senang untuk dia kurungkan, buat bracket semua sangat senang. So, you bantu dia mak kertas kamu dengan cepat lah. Dia pun happy lah. Nampak? Ha? Okay. Nampak? So, yang ini consider satu perenggan. Nampak? Ha? Okay. Sekarang cikgu tunjukkan kepada kamu. Kadang-kadang kita boleh buat perenggan. Macam mana? Ha? Okay. Ha. Ini student biasa tulis lah. Dia mau jawapan dia macam karangan. Bahasa Melayu ah. Ha? So dia tulis macam ini. Kerajaan mengamalkan, you boleh nampak habtu ayat dia terus sambung ayat sebelah. Ha, so ini nampak macam satu perenggan besar. Yang ini pun perenggan ah. Ha? Ini perenggan macam BM punya karangan. Ha, ini adalah perenggan dalam moral. It's the same. So don't worry. Nampak ah? Ha? Ha, contoh jawapan murid satu pun perenggan sebab dia tak tinggal apa-apa baris. So, it is considered one perenggan. But this is moral style of writing lah. Perenggan, ha? Okay. Ini perenggan like BM style writing lah. Di mana habis ayat, kita terus sambung sebelah. Boleh, ha? Mana-mana satu pun okay. Jadi, mana? Up to you. You choose one you prefer.
Tapi cikgu selalu untuk pelajar cikgu, cikgu galakan yang nombor satu lah. Boleh ya? Okey. Nampak? Okey, next. Cikgu tunjuk kamu perenggan. Bila saya akan buat perenggan? Dia bergantung pada soalan lah. So, cikgu bagi satu contoh soalan lah. Boleh ya? Semuanya bergantung pada soalan. Okey? You buat keputusan semasa kamu buat soalan tersebut. Okey, tengok soalan ini ya. Okey. So, gambar di bawah menunjukkan golongan geladangan. Okey, student geladangan means orang yang tinggal dekat tepi-tepi jalan, semua dia tak ada satu rumah. Understand? Ha? Dia tinggal dekat tepi-tepi jalan saja. Okey, nampak? Okey. Nampak? Okey, jelaskan perasaan anda apabila melihat gambar di atas. Bila you tengok. Of course, perasaan means kamu akan tulis sedih lah. Boleh ya, sedih tengok mereka. Dan dalam soalan ini, it is very specific. Berikan tiga jenis bantuan yang dapat dihulurkan kepada golongan geladangan. Nampak? So, inilah dalam KSSM itu ada banyak perkataan-perkataan yang kamu hadapi masalah untuk tahu maksud dia lah. Tapi saya selalu beritahu student, you tak boleh bagi alasan itu sebab sekarang semua ini tangan saja sentuh semua maksud boleh tahu. Betul lah. Now, IT world lah. You can put. You don't know how to pronounce the word also. Sometimes kadang-kadang ada itu speaker punya sign, you tekan dia boleh sebut kepada kamu balik. So, don't complain. Understand lah? Nampak? Understand? Nobody should complain sebab world is such. Sekarang, what you want, anything just press only. Nampak. So you have to use the technology lah. So kalau geladangan, tapi setahu cikgu lah, penguasaan bahasa Melayu dengan bahasa Inggeris, sometimes student bahasa Inggeris bagus. Sebab saya masuk exam dalam sekolah, bila saya sedang jaga kelas, the student will come, angkat tangan, dia akan tanya, cikgu, sir, this one lah, how to tell in BM? Dia tanya translation daripada. Dia tahu English version dia. Tapi dia tidak tahu bahasa Melayu. Azan, nampak. So, sebab itu kadang-kadang bila kamu belajar golongan geladangan, saya tak pernah, inilah, tulis golongan geladangan and then you put in English. So, you akan tahu apa maksud. Sebab pandai bahasa Inggeris. So, you, Anna, punya English. Dia kata, apa itu? Peribadi mulia. Mulia means, mulia itu saya tengok perkataan itu saya pun tak tahu. Tapi saya tengok mulia means noble. Noble saya faham. Teacher or profession mulia. Noble profession. So saya tahulah. Azana, cikgu pun kadang-kadang bahasa Inggeris cikgu tahu lebih tepat. Ketulusan. Oh, I don't understand what is tulus. But BM to English saya translate transparency. Dan I understand. We must be very transparent. So kadang-kadang tengok bahasa tu, tukar sajalah, check dalam bahasa Inggeris. As long you can understand, you boleh tangkap itu message, okay ready. So you must make effort lah. So tiga bantuan lah. Tiga bantuan means, kalau macam ini saya tulis perenggan. Sebab saya nak asingkan semua bantuan, saya nak bagi huraian contoh. Boleh ya? Okay. So mungkin saya akan tulis macam inilah. Kena tulis sedih ya. Lepas tu soalan ada tanya berdasarkan nilai ya. So I have to write nilai. Nilai baik hati, nilai kasih sayang, nilai bertanggungjawab. Okey, tiga bantuan yang kita boleh bagi kepada mereka adalah bantuan keperluan asas, bantuan hikmat nasihat dan kaunseling, peluang pekerjaan. Maka saya asingkan. Cara, tengok ini bukan macam BM karangan kan? Ini masih moral karangan. Macam mana perenggan? Sebab saya tinggal baris. Sini pun saya tinggal baris. Bila tinggal baris. So that means, this one is consider one perenggan, one perenggan, one perenggan, one perenggan. All together four perenggan. Boleh nampak? So, perenggan ini semua adalah kreativiti kamu. Boleh? Ha? Nampak? Kamu tak perenggan, hantam semua dalam perenggan itu. Orang yang mark kertas kamu, dia masih akan mark juga. Boleh? Ha? Sebab mereka diberi gaji untuk mark lah. Maka mereka akan buat kerja mereka lah. Mana boleh tanpa mark, right? So, they will still read and mark. Nampak tu lah. Mereka tak hukum kamu, penalize kamu tak ada. So, jangan takut. Boleh ya? Okey, keperluan asas means apa?
Tengok watak. Soalan ini very general. Dia tak cakap kerajaan dekat sini. Dia tanya saja apa perasaan kamu. Berikan tiga jenis bantuan yang dapat dihulurkan. Siapa bagi bantuan itu hulurkan, mereka tak sebut. So, watak can be very general. Sebab moral essay mesti ada watak. Boleh ya? So, watak dekat soalan ini, kita boleh letak kita pun. Maksudnya, saya, kerajaan, anybody bantulah. So, kita semua boleh bantu mereka. So, kita boleh sediakan tempat tinggal sementara. Kita boleh derma makanan, minuman. Ini semua keperluan asas. Kita boleh derma pakaian. Kita boleh sediakan kemudahan kesihatan. Nampak? Ini semua keperluan asas. We can prepare for them this lah. Keperluan asas. Kalau bantuan, nasihat, hikmat, counseling means, mereka ini memang ada masalah dalam hidup lah. So, kita dalami masalah mereka. Kita bagi motivasi. And then, so that they start a new life lah. Takkan mau hidup terus sampai mati, mau hidup macam ni tak boleh. Must change. Life must change. Boleh ya? Then, peluang pekerjaan also. So, kita boleh bagi mereka peluang untuk belajar cari rezeki. Macam mana mereka boleh hidup berdikari and come out from this kind of life lah. So, kita panggil dia hidup yang daif. Nampak? Okay. So, ini yang kamu perlu buat sebab kamu ada lebih kurang satu bulan. Ambil 9 set kertas yang cikgu beritahu. Then, you are very lucky. Zaman kita belajar semua, mana ada skema jawapan semua. Sekarang ada soalan skema jawapan pun boleh download dari ni. Very easy. So, apa you buat? Adakah kamu perlu stress sangat? Paling shortcut adalah apa? Ambil skema jawapan itu, terus salin dan baca dan terus ingat. Betul? Itu paling simple lah. Just take the answer, put, read. Bila kamu read, kamu tahu ada perkataan macam daif. What is daif? So, you have to know the apa maksud dia lah. Itu kerja effort kamu lah. Tapi, tulis jawapan dia. And then, you can also tanya daripada cikgu-cikgu kamu. Boleh ya? Okey, untuk pelajar tadi cikgu dah beritahu ah. Kalau pelajar itu sangat lemah lah. So, never pass moral before lah. Okey, so you mau pass lah. So, apa you kena buat? 4 ayat, right? So, skema ada banyak. Then, you ask the teacher which one is easy lah. Then, ingat 4 ayat lah. Mau kredit, ingat 5 ayat lah. Mau 2 ayat lah. Boleh ya? Going plus that, saya cerita lah, you kena tahu semualah. Boleh ya? So, you belajar ikut kemampuan kamu. Don't force yourself too much lah. Boleh ya? Okay. Nampak? Ini cara kita buat essay lah. Boleh ya? So, perenggan watak sangat penting. Nampak? Perenggan watak, itu semua kamu kena check out lah. Boleh ya? Nampak tu? Itu gaya penulisan kamu. Even lah, cikgu bagi contoh lah. Bahagian C also model is the same lah. Dia ada 10 markah, 10 markah juga. Understand? Mereka akan pecahkan kepada 2. So, cikgu bagi soalan yang cikgu rasa penting lah. Okay, nampak tu. Okay. Contoh dekat sini lah. Gambar di bawah menunjukkan kesan pemburuan haram. So, sekarang, lot of jokes during this is the tiger year. Understand? People joke about the tiger. You know what is happening in the country lah. Understand? Nampak? Okay. So, apakah perasaan anda? Tengok gambar macam ni. Perasaan confirm you akan tulis sedih lah. Betul lah? Okay. Dan berdasarkan perlakuan berperi kemanusiaan. Ini topik lah. Dear student, berperi kemanusiaan ini, you know lah, Form 4 ada. Form 4 ini Malaysia punya isu lah. Form 5, berperi kemanusiaan going global. Nampak? Okay. So, Malaysia punya isu, tolong ingat semua isu ini, semua penting. Nampak? Okey. Berperi kemanusiaan ini, kamu kena ingat, okey, cikgu beritahu kamu, untuk tempatan Form 4, make sure you know penderaan kanak-kanak. So, make sure you write lah penderaan kanak-kanak, tulis. Lepas tu, pembuangan bayi. Nampak? Itu semua comes under Malaysian peri kemanusiaan lah. Then, not only that, tadi kamu tengok golongan geladangan. That one also same. Boleh ya? Nampak tu? Berperi kemanusiaan. Ini semua adalah isu negara kita punya. Banjir Malaysia punya. Nampak? So, all the issue Malaysia punya. Boleh ya? Okay. Kalau luar negara means,
negara kita tak ada apa itu letusan gunung berapi, peperangan semua tak ada. Negara lain ada. So kita berperi kemanusiaan means kita hulurkan bantuan lah. Understand? Ha? Like negara-negara dekat normally Malaysia means mereka selalu bantu Middle East punya ni country semua. Dan kamu boleh nampak mereka berperang dan sebagainya. Kanak-kanak kesian lah. Dan semua hilang. Lepas tu cuaca mereka lain kan daripada Malaysia. Cuaca sangat sejuk. So mereka perlukan selimut, all that. So all this Malaysian are standing helping them. Understand? So berperi kemanusiaan. So peri kemanusiaan tolong beri perhatian. Saya dah beritahu tadi. Penderaan kanak-kanak. Penganiayaan. Penderaan kanak-kanak ada. Lagi satu adalah pembuangan bayi. Nampak? Beri perhatianlah. Ini local punya isu. Nampak? Okay. So yang ni kamu tengok. Perasaan anda. Tengok. Apakah perasaan anda? Berdasarkan perlakuan berperi kemanusiaan, berikan justifikasi anda. Maksudnya kalau kamu rasa sedih, bagi alasan kamu kenapa kamu sedih lah. Azen, nampak? Itu first portion of the question. Second portion adalah tiga cadangan untuk selamatkan spesies haiwan itulah. Tiga cadangan. So mereka tak sebut wata dekat sini ya. Nampak? Tapi kamu tahu, soalan pertama perasaan anda means sayalah. Betul lah. Watak dia sayalah. Okay. Lepas itu, yang bawah itu can be anything lah. Even government also can. NGO also can. You also can. Masyarakat also can. Boleh ya? Okay, tengok macam mana cikgu tulis jawapan. Okay. Sedih. Saya tulis justifikasi saya. Tapi justifikasi saya memang tak ada markah tau. Sebab dia tulis justifikasinya. Kan? So, you tulis saja. Okay, nilai baik hati, nilai kasih sayang, nilai kepercayaan kepada Tuhan. Okay, kenapa you sedih? Satu, manusia pentingkan diri sendiri. Ya? Mereka pentingkan diri sendiri. Mereka mau untung jual itu kulit haiwan semua. Mereka zalim kepada haiwan. Dan perbuatan mereka against law lah. Ha? Salah di sisi undang-undang. Dan ini boleh jejaskan. Kesian tengok benda ni. Ha? Ini semua boleh jejaskan ekosistem. Ha? Nampak? Lepas tu kesian. Haiwan pun tidak berdosa. Mereka pun ada rights untuk hidup bebas dalam alam inilah. Azan. So, ini pasal lah saya tengok saya sedih. Kenapa sedih? So, you have to write lah. Okay, now. The second portion. Wah, apa kita perlu buat? Okay, kerajaan apa dia boleh buat adalah kuat kuasa undang-undang lah. Boleh ya? Standard. Kerajaan means normally apa tindakan kerajaan dalam semua situasi adalah kuat kuasa undang-undang. So, kamu ingat. So, ini yang kamu kena buat, tolong buat semasa satu bulan sekolah ni. Ya. Dulu tamat datang tak apa, itu satu bulan itu mesti datang. Sebab semua cikgu mau bantu kamu. So, you come out with the question, you ask them, cikgu mana jawapan senang cikgu, tolong bantu cikgu. So, dia boleh gariskan untuk kamu yang senang. Saya mah ingat 5 ayat ini cukup cikgu, nampak? Cikgu tu akan buat untuk kamu. Understand? So, normally student pun cikgu selalu beritahu student like... cikgu selama ini cikgu mengajar, selalunya cikgu mengajar di sekolah yang majority Chinese student. Nampak? The first school of mine in government adalah SMK Pusat Bandar Puchong 1 lah. 80% Chinese student, you should know. They're big crowd, understand? Nampak tu? Dan selalunya bila mereka tak faham BM semua, selalu cikgu kata, pergi tanya cikgu kamu dalam bahasa Cina. Kalau dalam buku nota saya dia tulis tepi-tepi bahasa Cina pun saya tak pernah marah mereka, saya suruh mereka tulis. Nampak? Because some other you must know lah, and then you must ingat, then kamu boleh tulis, I'm very happy. Understand? Nampak? So try to remember 5 lah. 4 or 5 ayat. Cukup. Boleh lah? Untuk essay lah. Okay, you tengok. Kuat kuasa undang-undang means kerajaan kenakan hukuman berat lah. Lepas tu, masyarakat mesti laporkan kepada pihak berkuasa lah. And then, you use the latest technology government can use lah, like drone, they can observe. Itu semua pengetahuan kamu. Kamu boleh write anything. And then put CCTV and all that, understand? Di tempat yang strategi lah. Kamu tahu itu adalah tempat di mana mereka buat ini pemburuan lah. And then kerajaan and NGOs. NGO kamu tak payah tulis badan bukan... pertubuhan bukan kerajaan penuh, kamu tak tulis, you letak NGO pun
Orang yang mark kertas, dia tahu apa tu NGO lah. Dia akan bagi markah. Jangan risau. Azan, ha? Okay, nampak? Don't put OMG lah. Oh my God. Itu semua tak boleh. Nampak? Yang NGO, SPRM, PDRM, itu semua boleh. Sebab singkatan yang semua orang tahu. Boleh, ha? Okay. So, boleh anjurkan kempen kesedaran. Nampak tu? Lepas itu, kalau masyarakat, apa mereka perlu buat adalah we have to stop buying produk berasaskan kulit haiwan, and there are people eating haiwan also, ha? Wildlife, dia ada istilah, kita panggil makanan exotic. So you must know the istilah lah, makanan exotic. Selagi ada demand, they will do. When all of you stop all this, they also cannot make money lah. So next time, don't want to buru lah. Boleh, ha? Simple. Azan, ha? Nampak? Okay, dapat? Okay, ini cara kamu menulis essay. So, jangan risau. Boleh, ha? Okay. So, sekarang cikgu tengok peruntukan masa. Okay, still got berapa minit lagi? 10 minutes, ha? Okay. So, sekarang cikgu akan beritahu kamu beberapa topik ah kamu perlu beri perhatian, ah okey wait, ah okey essay, okey so this are the essay ah yang kamu kena beri perhatian, ah okey so cikgu pergi lajulah, jangan takutlah. Okey, as usual lah, moral means we cannot go out of family lah, mesti ada issue family. But in your new syllabus ini, family means got one special topic only for family. So make sure that you ingat topik tersebut lah. Iaitu keluarga berintegriti. Nampak? Ha? Okay, nampak tu. So actually integrity got four chapter no. The first chapter adalah integrity diri lah. Lepas tu integrity keluarga. Then you have integrity organisasi means tempat you kerja lah. Then the last one, of course lah, we all supposed to be a very integrity citizen, ha? Warga negara yang berintegriti, nampak tu, untuk negara, nampak. So dia ada empat topik, ha? So keluarga means one topic specific untuk keluarga dalam syllabus kamu adalah integrity keluarga. Kamu kena tahu, ha? So tendensi untuk keluar essay is there, so make sure that you cari soalan berkaitan dengan ini. Nak cari paling senang adalah tengok soalan trial. Memang ada soalan macam ini. Ya? Nampak tu, you ambil. Okay. Yang ni senang. Sebab dia tanya you cara kita pupuk integriti dalam keluarga kita. Ha? Okay. Integriti keluarga means apa? Kita bina keluarga bahagia. Happy family. How? Takkan you tak tahu cara meh? Cara banyak senang. Nampak? Then you kena bagi nilai. Dan selalu cikgu beritahu kamu, don't depend on nilai. Kalau dia tak tanya nilai pun, kamu boleh jawab soalan itu. So, give more facts on cara. Apa cara? Ha? So, cara dia senang, watak kamu tahu. Ha? For family can be any watak. Ha? Not necessary anggota keluarga. Suami isteri pun watak dalam ni. Then, ibu bapa watak. Anak-anak watak. Dato nenek watak. So, any watak is okay. Azan, ha? Nampak? As long ada watak lah. Okay. So, dengar sini. Ha? Semua isi yang cikgu bagi dekat sini, deh, ini bukan sendiri mari punya isi, oh, understand, ha? Semua ni isi yang ada dalam buku, understand, ha? Nampak tu. Okay, so suami isteri dia mesti ada skill lah, dia ada kemahiran keibubapaan, understand, ha? Nampak tu, macam orang Melayu lah, sebelum kahwin dia ada kursus lah, orang India takkan ini tak ada kursus, nampak, ha? But I don't know about Chinese, Chinese got kursus lah, yes, but, ha? You all got kursus also lah. Only Indian so far no khusus lah. Khusus perkahwinan. Azan, ha? Nampak. So they supposed to have khusus atau keibubapaan lah. Understand, ha? So they have to spend time with their children. Ini semua sangat senang. Suri teladan pun ada dalam buku lah. The parents must be a good example. They must sayang keluarga mereka. Dengar pendapat, ha? Kita mesti dengar pendapat pandangan ahli keluarga lain. Kita mesti beri layanan adil. Dan tengok ayat cikgu banyak panjang, kamu tulis ringkas lah.
the main point saja kamu tulis. Nampak? Boleh. Lepas itu kita kena sabar dengan kerena means you tahulah yang susah handle adalah kanak-kanak. Lagi satu susah handle adalah warga tua. Ini dua susah sebab warga tua ini bukan disoalan because mereka sudah banyak perkara kamu kena cakap dengan dia. Bila you cakap, kadang-kadang dia tak dengar, dia suruh repeat dan kadang-kadang dia cakap benda yang sama saja dengan you. You pun bosan cakap dengan dia. Understand? But Mas understand lah, dia already tua lah. Understand? Nampak tu? Kita duduk dengar sajalah. Apa dia cakap pun dengar saja. Nampak? Okay. Then after that, kita kena hargai warga tua sebab mereka punya contribution. Ada sumbangan warga tua kepada keluarga. Dan kita mesti raikan hari istimewa. Birthday mereka, mereka punya apa itu, ulang tahun perkahwinan ke all that. Dan kita kena jaga kerahsiaan keluarga. Faham? Kita tak mau bergaduh all that lah. So yang ini soalan easy. Keluarga mesti ada soalan. Okay, lepas itu student. Cikgu nak kamu beri perhatian kepada soalan. Okay. Satu mesti ada keluarga. Okay. Lepas tu tadi cikgu ada beritahu berperi kemanusiaan, isu-isu dia kan. Okay, nampak? Okay. Dalam bidang terakhir moral, okay, apa yang kamu boleh nampak adalah moral dan kenegaraan. Maksudnya, dia baca kepada dua lah. Satu, kamu adalah warga negara. As a warga negara, what you supposed to do? Itu soalan. Dan soalan-soalan ini ada cabaran. Okay, ingat lah. Dalam moral ada 6 topik yang ada cabaran. So, kamu kena ingat all the 6 cabaran. Tak tahu mana satu yang akan muncul. Tapi cabaran is mainly for essay. Nampak? Soalan untuk essay. Nampak? Okay, itu the first thing lah. Okay, cabaran means very easy. Kalau saya warga negara means, apa tanggungjawab saya adalah Malaysia means kita kena jaga perpaduan. One. Perpaduan lah. Okay, kita kena jaga perpaduan. Okay, so mereka akan ada soalan, apakah cabaran untuk mengekalkan perpaduan? So you have to know. Don't expect all the time they will ask cara. No, cabaran is a bit like, soalan dia tougher sikit lah. So kamu kena belajar juga. Nampak cabaran lah. Okay, lepas itu, as a Malaysian, kamu ada tanggungjawab lah terhadap negara. So tanggungjawab kamu terhadap negara got. Another one adalah tanggungjawab kamu untuk jaga satu topik got we call it kedaulatan. Bagaimana nak jaga kedaulatan? Even kita ada cabaran untuk mengekalkan kedaulatan. So maksudnya these topics are more toward patriotisme. Confirm ada soalan patriotisme. Nampak? Mesti ada soalan dia. Nampak tu? Okay, that is sebagai warga negara lah. Lepas tu ada lagi satu bahagian Malaysia dengan negara lain. Maksudnya kita warga negara Malaysia tetapi kita ada hubungan dengan negara lain. So global lah. Nampak? Yang itu confirm, yang itu pun ada soalan. Tapi itu dua topik saja. Satu, Malaysia, apa kerjasama Malaysia buat dengan negara lain. Lagi satu adalah bagaimana Malaysia mengekalkan hubungan dengan negara lain. Yang ini pun ada cabaran, soalan cabaran also. So these are the topic you kena pay attention. Nampak tu? Tapi jangan takut pada soalan. Cikgu saya tak ada soalan, tak ada. Soalan semua ada dalam the 9 trial question paper. You mesti dapatkan yang itulah. Boleh lah, nampak tu. And practice betul-betul dalam 2 bulan ini. Confirm, I trust you can get a very good results lah. Maksudnya A atau A minus boleh kamu dapat. Hanya A plus susah untuk moral. Boleh lah? Okay, so you tengok soalan yang cikgu bagi. Okay, anda terpilih untuk menyertai program pertukaran ke pelajar. Ini salah satu soalan yang penting untuk tahun kamu. Hangat iaitu program pertukaran pelajar. Students exchange program lah. Okay. Ke Korea. So dia tanya apa kepentingan program tersebut? Of course kepada kamu lah. Sebab anda terpilih, right? Okay. So apa kepentingan dia? That's first portion lah. Second portion, favorite lah, cabaran. Boleh ha? Okay. Student tengok sini jawapan dia. Jawapan kepentingan saya rasa senang. Okay, tengok lah. Saya dapat menambahkan ilmu pengetahuan. Okay, you see ya. If you are not so good, you cakap apa?
saya dapat ilmu pun sudah dapat markah ready. Boleh ha? Nampak? Simple tulis. Lepas itu, saya jadi pandai dalam sains teknologi, sudah dapat markah juga. Itu contohlah. So, ilmu pengetahuan, you dapat ilmu means dalam bidang apa. So, itu contoh ready. So, saya, tapi budak pelajar pandai, dia akan tulis, very good BM, dia tulis, saya dapat mendalami ilmu saya dalam bidang sains dan teknologi. Jawapan dia panjang. Kamu tulis, saya pandai dalam sains. Macam tu, pun boleh dapat markah juga. Boleh, ha? So, don't worry about your BM. Nampak, ha? Just get along, tulis ayat simple-simple. Understand, ha? Orang yang tanda kertas kamu, dia faham maksud kamu, terus dia tablik ke duku, dia kena release markah. Boleh, ha? Nampak. Lepas tu, yang contoh yang ada dekat sini, mungkin kamu baca baru kamu tahulah. Korea ini well known for technology reality maya lah. They are expert dalam bidang itu. They offer this program lah. Okay, ha? Ini kalau kamu baca. Kalau kamu tak baca, tak apa. Kamu tak tahu means jangan tulislah. Itu saja, jangan takut. Okay, tapi benda-benda yang kamu tahu adalah kamu boleh belajar budaya Korea. You boleh belajar bahasa Korea. So, lagi satu, kalau kamu jadi pelajar untuk pertukaran pelajar, you are not ordinary student tau. Orang panggil you duta kecil. Duta kecil means you wakili negara kamu. Ha? Macam pergi pertandingan tau. So, you jadi duta kecil. Sebab, duta kecil means you wakili negara tau. Sebab, kalau dalam universiti tu, mereka buat exam. Definitely mereka akan tanya, who got highest mark? Mereka tak sebut nama kamu lah. You don't know, ada Malaysian girl lah. Malaysian mesti sebut dulu. Faham? Mereka tak, nama, mereka tahu kamu by name, but the most important, the identity is still Malaysia lah. We have to accept this lah. Nampak? Ha? Okay, so kamu jadi duta kecil. Something like that lah. So, you tulis semua kebaikan dia. Okay, saya ajar cepat-cepat cabaran. Ha? Okay. Dear student, bila saya tulis cabaran, I don't know how to present ayat untuk cabaran. You write simple like this lah. Paling senang adalah tulis saja. Cabaran budaya. Cabaran bahasa. Cabaran perbezaan iklim. Cabaran perbezaan mata wang. Okay. So, you tulis cabaran saja. So, maksudnya kalau kamu boleh tulis 4 cabaran, 4 markah sudah dapat, kamu sudah lulus. So, pelajar yang ingat fakta buku, kamu tak boleh gagal. Confirm boleh lulus. Dan kalau kamu mau kredit, at least daripada 4 cabaran itu, 2 cabaran you can explain bagi contoh, you are very good student already. So, you can get credit already. Nampak? Ha? Okay, budaya, kamu tahu ha? Macam mana? Okay, kamu juga boleh tulis macam ini pun. Ha? Apa dia? Cabaran budaya, so dia kata cabaran kamu boleh tulis pertama like this, comma, cabaran budaya. You can write like that. Pertama, cabaran budaya. Nampak? Okay? Tapi jangan gunakan, you jangan bagi Roman-Roman semua dekat sana, jangan. Ha? Jangan numburkan isi kamu. Atau you gunakan tanda point form like this. Macam ini semua tak mau. Boleh, ha? Because it's an essay question, so jangan guna tanda point form. You boleh tulis pertama cabaran budaya. So kamu tahu, pelajar Malaysia, kita punya budaya dengan budaya Korea is different. Nampak? So kita mesti ambil inisiatif untuk belajar. Kalau tidak, Inggeris cakap apa? Culture shock. So you belajar sikit, so you don't culture shock lah. Understand? Nampak terkejut pula kamu nanti. Okay, bahasa you know already. Saya perlu kuasai bahasa Korea so that saya boleh komunikasi dekat sana lah. Tapi normally pelajar yang buat kursus dalam private college dalam Malaysia University punya, normally sebelum kamu pergi, kamu boleh buat apa itu kursus untuk bahasa tersebut. Nak pergi negara itu boleh belajar bahasa dia. So you kena belajar. Walaupun susah, you perlulah makan masa, take time, but we need to learn lah. Because kalau tidak, kita boleh jadi mangsa penipuan. Ha? Sebab they will communicate in their language lah. You don't understand what they are trying to say. Ha? Nampak tu. So, you boleh jadi mangsa penipuan. Kamu juga boleh didiskriminasi also sometimes. Mangsa diskriminasi. Okay. Cuaca senang. Iklim senang. Korea 4 musim lah.
So you pergi belajar sana mesti mau bawa pakaian yang sesuai untuk hadapi empat musim lah, cuaca sejuk dan sebagainya. Nampak? And mata wang, you know, mata wang Korea lebih tinggi daripada Malaysia lah. Then you duduk sana, kos sara hidup kamu tinggi. So cabaran kamu adalah kamu kena jimat cermat, masih tak boleh cope up, then you need to do part time work lah. Understand? Ha? So that kamu boleh manage kos kamu lah. So ini semua adalah cabaran. So ingat lah, cikgu dah beritahu kamu, there is a tendency for at least one cabaran to muncul out of six. Tapi kalau saya student, I think I go for all the six. At least saya ingat points. Sebab dia mesti ada 5-6 cabaran. Nah, lulus saya mesti ingat 4 point lah. Mau kredit, 5 point. Faham ah? Ha? Ha, kalau mau A, cemerlang 7 point. So, at least 5 point itu saya boleh explain sikit, boleh bagi contoh, saya tambah markah. Boleh ah? Ha? Nampak tu. So, don't stress yourself. Relax. Go through soalan cikgu. Trial paper itu sangat-sangat penting. Nampak ah? Ha? Dan cikgu ada bagi kamu isu-isu yang penting lah, yang kamu perlu beri perhatian ah. Ha? Dan if I say okay, ada lagi satu perkara yang cikgu kena beritahu. Even for nilai ah, don't get confused ah. Ha? I don't want you to get confused ah. Ha? Nilai ada 18 universal. Dari senilai kerohanian dalam you punya syllabus, itu bukan 18 nilai ah. Ha? Nilai kerohanian dia lain. It's not the 18 nilai. So don't get confused. Don't write nilai sendiri cipta ah. Ha? Itu kamu cipta nilai keprihatinan, nilai keadilan. Nilai keadilan those days got now no more ready. So kita ada keprihatinan, keadilan ini sekarang kita panggil dia prinsip, no more nilai. Understand? Ah, ha? Ha, nampak. Dan satu soalan yang sangat penting also adalah these two prinsip is a another question. Dia boleh muncul essay atau cikgu rasa lebih kepada soalan pendek lah. So these are the topic yang kamu kena pay attention semasa kamu nak prepare untuk moral lah. Boleh ah, ha? Dapat ah. Ha? Okey. So tahulah ah, ha? Jangan panik ah. Ha? Okey, 2 bulan ada, sorry bukan 2 bulan. Bulan kedua Februari lah kamu ada. Okey, ada 9 kertas, I think 8 or 9 set question ada. Ha? So satu minggu buat 2 set pun sudah cukup lah. Cari masa untuk habiskan 2 set ah. Ha? Nampak tu. And then gunakan masa kalau boleh dekat sekolah. Sebab sekolah ada cikgu kamu boleh tanya. Dan ada kawan-kawan yang kadang-kadang pandai ya. Kamu boleh bincang dengan kawan pun. Dapatkan jawapan dia. Boleh ya? So make a lot of effort. So cikgu berhenti dekat sini. Okay. Kalau kamu ada soalan boleh tanya. Nampak? Okay. Okay. Thank you. Terima kasih Cikgu Suris. So, ladies and gentlemen, boys and girls, if you have any question you want to ask Inchie Suris, so please do not hesitate, just go to our Instagrams, highschool_M1 and dino_official, these two social media platform, Instagram, just kindly and ask any questions. All right, so, and kindly to remind all students, today actually our Xiao Zhuli already posted all the infographics, especially Miss Civic speaking content and also we already did a lot of like infographic and already uploaded it inside the rate. So please just click and follow our Xiaohongshu. Okay, that's all. Let's get started our Q&A sessions. Okay, the first one, yeah, this student who is called Real Calvin 80. Adakah apabila menjawab soalan mesti guna ayat lengkap? Contohnya, ada subjek dapat predicate. Predicate. Mm-hmm. Okay. Okay, yang ni tadi cikgu dah beritahu kamu lah. Normal BM means dia ada subjek, ada predicate. So moral, subjek dia adalah senang saja, watak lah. So you have to write the watak and then kamu kena beritahu apa langkah dia, penerangan sedikit. Nampak tu? Kalau tidak dia akan jejaskan markah anda lah. Nampak tu ah. Okay, let's say lah cikgu bagi satu contoh soalan ah. Let's say lah. Okay ah. Okay. Nampak. Can you this one? Show this way. Okay, saya beritahu tentang yang subject predicate.
Don't get confused. Okay, this one. Ah, okay. So saya tunjuk you soalan lah. So ini beli barangan secara online. Ah, okay. Talk about this question. Cikgu ingat satu lagi topik yang kamu kena tahu. Ah, satu topik yang penting adalah beli barangan secara online. Ah, itu pun topik yang penting kamu kena tahu. Selalunya mereka akan tanya kamu macam mana kamu boleh elakkan jadi mangsa penipuan lah. Okey, so soalan tengok langkah yang patut diambil oleh pengguna untuk elakkan diri jadi mangsa penipuan. Okey, dan berdasarkan nilai. Ini soalan dia. Okey, tengok. Okey, apa masalah pelajar ini? Okey, tengok sini. Dia sudah tulis nilai semua. Okey, good. Then dia punya point betul lah. Kalau saya sama jadi mangsa, first to check whether company can. Real company or not. Same status pendaftaran syarikat. It's a registered company or not. Wujud ke? Dan ada registered company tetap betul itu company punya ke? So maksudnya pastikan laman web yang dilayari adalah sah. Lepas tu ada account. Dia bagi account bank, check lah itu betul itu company punya ke? Nampak? And then kita baca testimoni, komen pelanggan, all this lah. Kamu tahulah ini adalah step yang kita perlu buat untuk terjadi mangsa lah. Tapi pelajar ini hanya akan dapat markah untuk nilai saja, bawah semua tak dapat markah. The reason is, where's your subject, where's your watak, who? Pengguna mesti tulis. Tak tulis, semua poin kamu adalah betul. Nampak? Ini kepentingan dia. Ayat lengkap means, it's not big ayat lah. Boleh ha? Watak ada cukup. Watak paling penting lah. So student itu kena tulis something like this, baru betul. This one, you see the second one lah. Okay, like next questions. Okay, nampak. Okay, next questions. Okay. Okay, wait lah. Okay. Ada orang tanya, memang semua soalan perlu tulis subjek ke? Kerana macam ada soalan Roman numerous. Okay. Okay. Untuk struktur terutamanya lah. Soalan struktur, dia bergantung pada soalan lah. Tapi essay itu wajib watak lah. Nampak tu. So struktur itu kadangkala the problem is kadangkala ada soalan yang struktur ini dia ada pecahan. Maka ada kalanya kamu kena tulis watak, ada kalanya kamu tak perlu tulis. So kalau saya mengajar dekat sekolah, saya tak mahu student itu kena ke? Patut ke? Tak patut ke? Saya tak mahu dia pening-pening. Tulis sajalah extra simple. Just write. At least daripada tiga Roman itu satu kali tulis watak pun, bawah tak tulis pun tak apa, mereka terima. Tapi essay no. Without watak, you can lose a lot of marks. So essay itu almost like wajib lah watak. Understand lah? So structure is not wajib but we always try to play on the safe side lah. So maka kita tulis. Nampak? Sebab dalam exam kita tambah banyak, confusekan diri, relax. Bagi sajalah play safe. And then to get the marks lah. Boleh ya? Okey, lagi. Soalan seterusnya. Okey. Jiku nak tanya, kalau soalan nak nilai peserta huraian, saya belum tulis maksud nilai dah. Okey, wait. Ini cikgu kena beritahu kamu lah. Ini ada satu budaya dalam Malaysia lah. Bila mereka tulis nilai, mereka akan tulis definisi nilai dia. Nampak tu? Admin, cikgu beritahu lah based on cikgu-cikgu semua, kita memang ada, kita pun ada grup di mana dalam grup itu mungkin memang ada pemeriksa kertas dan sebagainya, ada. So bila kita discuss, lepas tu kita juga ada teachers also got taklimat lah, we also go for taklimat, all that. So mereka beritahu ada satu ketika dulu tulis nilai means mereka akan tulis definisi lah. Tapi sekarang definisi itu tidak diberi perhatian langsung. Nampak? Not like those days. Nampak? Ha? So, bila kamu tulis penerangan nilai pun, kata kunci daripada definisi pun tak perlu. Maksudnya, proses hafal student sudah banyak dikurangkan. Ini sebab, biasalah kita rakyat Malaysia komplain lah. Kenapa moral ini perlu hafal. Nampak? So, they also, banyak perkara mereka sudah keluarkan lah. So maksudnya tak perlu bagi definisi nilai anymore already. Nampak? So you bagi nilai, lepas tu terus terangkan saja.
So definisi nilai sekarang tak perlu. Dan mereka emphasize on definisi yang diberi dalam sukatan pelajaran saja. Yang tadi cikgu tunjukkan, yang tujuh, itu yang kamu kena ingat. Yang definisi lain tak perlu. Boleh ya? Okay, clear lah. So maksudnya sekarang kerja untuk nilai sudah senang. Dulu soalan lama itu 36 nilai, pelajar kena hafal semua itu. Dan ada satu ketika itu nilai dan definisi, ya, kata kunci definisi itu saja sudah bawa 44% markah. So sebab itu dulu semua pelajar ingat nilai, definisi, wah dia macam moral means mesti buat ini. Tapi sekarang no more hafal ini semua. Dia mahu kamu tahu isu. So dia sudah dah ubah banyak lah. Okay. Soalan seterusnya, okay, ini dia, okay, I need to translate lah. Dia okay. Kata jawapan mesti semua ikut textbook ke? Atau okay, okay, good, good question lah. Okay, so cikgu kena beritahu kamu lah. Textbook tak payah word by word kamu ingat lah. Nampak? Word by word. Dapat. So bila mereka ada kepentingan, kadangkala student akan gunakan perkataan dia sendiri. So contoh saya bagilah. Macam kesan pengabaian norma masyarakat, salah satu poin mereka bagi, masyarakat, individu akan bersikap individualistik. Maksudnya masyarakat akan bersikap individualistik. So if the student cannot remember individualistic means, dia tulis masyarakat pentingkan diri sendiri, saya terpaksa terima sebab maksud dia sama. Individualistic and pentingkan diri sendiri the same maksud. So kita terpaksa terima, kita tak boleh bagi pelajar itu tak bagi markah, penalize dia, tak boleh. Nampak tu? So maksudnya isi buku teks itu penting, tapi tak perlu hafal word by word lah. You get a small clear picture also, sometimes you use your own words also, still dia logic akan diterima. So you tak perlu risau sangat. Nampak? So kerja memorizing now mereka tidak begitu beri perhatian sangat lah. Nampak? Tapi kamu kena tahulah, the whole Malaysia using the same textbook what? So the points will be there lah. So they to ask the points. So senang, paling cikgu ni, cikgu-cikgu yang 10,000 before century punya cikgu lah, lama-lama punya, mereka selalu ajar pelajar hafal, hafal, hafal. Nampak? But like myself, you read, you remember the main small points, okay, ready lah. Then you use your own words lah, easier a bit lah. But you need to read the textbook, ah, okay. Pelajar tu nak tanya cikgu, moral ada lah, ada master key, like master answer boleh memorize ke? Memorize, okay. Okay, yang ini cikgu-cikgu, ada cikgu yang buat effort lah. Di mana mereka, pelajar hadapi masalah untuk buat ayat, maka mereka cipta ayat-ayat standard. Kalau kamu, cikgu kamu ajar macam itu, go ahead, no problem. Nampak? Tak ada masalah. Boleh ya? Tapi selalunya saya tak pernah ajar student standard-standard punya word. Saya tak mahu dia banyak memorize lah. Apapun dia boleh tulis. Sebab kadang-kadang memorize, masalah memorize ini adalah kadang-kala kamu sedang tulis, suddenly you stuck, then you start panic. So we don't want. So you write lah. Nampak? So kalau cikgu kamu ada sistem macam itu, boleh. Sebab cikgu pernah nampak. Nampak tu. Sebab saya selalu beri, tapi kadang-kala cikgu yang buat standard punya, kadang-kala dia bagi 6-7 poin macam itu, ayat. Dan saya selalu kata, definisi ada 3 kata kunci, itu pun tak boleh hafal. Dia bagi 6-7-8, nanti lagi dia pening. So make free lah, understand? Nampak? Tapi kalau cikgu kamu ada buat effort itu, baguslah. Nampak? Kamu boleh ikut. So jangan takut. Okay. Seterusnya, pelajar itu nak tanya cikgu, menguatkuasakan dengan mengetatkan undang-undang, 2-2 boleh pakai ke? Atau ada different meanings? Oh, different meaning. Okay, dengar sini ya. Okay, dia cerita dia macam inilah. Kerajaan dia gubal undang-undang. Maksudnya mereka buat law lah. Boleh ya? Itu first, gubal. Lepas itu dia ada menguatkuasakan undang-undang means, dia actually different version lah. Gubal itu buat undang-undang. Kuat kuasa means, mereka mau check tengok kamu ada ikut atau tidak.
Macam law sekarang mereka beritahu, gubal undang-undang means mereka buat law mesti pakai apa itu face mask lah, nampak tu ah. Okey, lepas itu of course lah, you sudah beritahu ni, lepas tu tak pakai RM1,000 lah dulu ah, nampak dulu lah, understand lah, RM1,000 lah. Maka dia sudah buat law tersebut lah, sudah gubal, so maka dia tugas kerajaan juga hantar dia punya pegawai pergi check ada ikut atau tidak. Tak ada ikut means you keluarkan saman. So itu adalah menguat kuasa kan undang-undang. Nampak tu? Ketatkan undang-undang itu adalah law itu ada daripada dollars meningkat menjadi 5,000 lah. Hasil memang ketatkan undang-undang lah. Nampak tu? Tapi kerja kerajaan memang itu. Nampak ah? Ha? Okay. So there's almost the same ah, menguat kuasakan income sama the same kategori lah. Boleh ya? Okey. Soalan next. Okey, Q&A Habib. Thank okay. you. Okay. Thank you. Okay. A lot of students, I know you try your effort to ask a lot of questions. Thank you, good questions. Okay. So now I would like to ask you guys to join our Telegram groups and our Facebook group, because we already opened up two different groups for Form 4 students and also Form 5 students. Just use your phones to screenshot and save it up, okay? Also join our groups for Form 4 and also Form 5. We already prepared so many like scholarships, informations, and also like a notes, infographic, this kind of thing. So this is only exclusively brought to you by highschool.ny. So please do not hesitate and join our group. Okay, the next one, a lot of people say because, you know, ask us to replay our live because they have no time, they need to attend their tuition center, they have no time. You know, these are so many excuses. But they request us to, you know, repeat and replay our YouTube channel. So we ask people like, just help us to reach the subscriber about 20k subscribers. So okay, we were like definitely to re-upload again, to publish again all the YouTube video that only exclusively in highschool.ny. Okay, so you will get a notice once we reach the 20k subscriber. Thank you so much. Okay. And also feedback form, because today we are marks is a very important day, important night. We have a very important guest here in this series and share so many useful information to all the students, no matter you are from which provinces. Okay, so the feedback form, I need you to write maybe help us to thank you our in this series. And also if you like have any question to ask about the Ulang Kaji campaign, please do not hesitate, just give us some feedback for us. Okay, this is very important. Okay. Last tease for tomorrow. Okay, tomorrow we got the last subject in our live. So now turns is sejarah. We got Zhao Lao Shi. Okay, so tomorrow we are going to talk about SPM sejarah, the new format, and also the technique you can score, and also each of the topic that you have to master, and also what is the sejarah K-pop format, and any questions you also can ask for tomorrow's lecturers, tutors, sejarahs. Okay, and once again, thank you our teacher, thank you your time. Okay, and also thank we you. Have prepared a gift for you. Wow. Okay. Because you know Chinese New Year is around. Okay. And we are going to give you the Tangerines. Okay. And also the certificates. Okay. And first of all, thank you, Mysteries. Okay. To come enjoy our life. And we would like to take the pictures first. Okay. Okay, thank you. Okay. And also this. Okay. I would like to say happy Chinese New Year. Okay. And Hao Yun Yizhen, which is like, wish you have a good prosperity years. Okay. Good health. Okay. Good future, especially in this year. Tai Ge Yong. Okay, thank you. Teacher as well. Thank you so much. Okay. And also today, Angel's Resource also got prepared some of the notes for you guys. Yeah. So please do remember and download, okay, how you can get the notes, okay, ladies and gentlemen. First one, you have to download our app, because
we have already launched our apps now. Whether you are using Huawei App Gallery, Google Play Store, Apple App Store, you are entitled to download all highschool.my apps and also download it, register before you log in. Okay, so you can see step one, download, install, and also register, and then log in. Of course, then you can see next slide. Next slide. Okay, you can see 未学习, this category. Just click it, 学习笔记, okay, so that you can redeem the notes for today, which is prepared by our interest series. Thank you so much. Okay, thank you. Okay. Kindly to remember, remind all the students, if you facing any apps problem, so I think there is a bug over there, so please write your feedback to me. We will pass the feedback to our IT teams. Thank you so much. Okay. And also, once again, without further ado, we would like to use Chinese New Year songs for you. And thank you so much, Chris. Okay. Have any last word for our student today, teams to you. Okay. You are the first batch. First batch. KSSM. Mm-hmm. So don't worry lah. Don't worry. Understand lah. Mm-hmm. All the teachers are trying to help you. Yes, all the teachers are going to help you. Okay. So no panic. No panic. Mm-hmm. Just be calm lah. When you calm, you can answer the questions. Okay. And then remember. Please do your the trial papers. Very important. Do the trial papers. Okay. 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 Thank you so much for this series. We will give you the Chinese New Year songs. Okay. 过新年, wish you all the best and also have a Chinese New Year. Thank you, students. Good night. 手机扫一扫，几点了没有人到，阿妈别打鼾了。压岁钱，眼皮一年到，学校作业，笔记饼干还要搞，成绩不好拿来比较，攒过溜破烂了。呼啦呼啦呼，开过新年，冲进一天，爹妈红光满面，奖牌证件挂满在房。 小路外面，未成年属于我的天。呼啦呼啦呼，开过新年，年糕薯片吃了身材不变，身强体健岁岁又年年。我要改变，未成年不言乱翻天。大步步低，成年都焦虑，有难度。右手一，左弄出传统，不上料。挂上红灯笼，上面热情来，看谁到，混在新年的外。管你是非真岁月，流逝的快，所以要好珍惜现在。 回到学校，考试上上榜，复习到抓狂，背到哪里了？报告忘了交，擦料擦料，迪诺学长带你一起奔跑，别怕课业烦恼，相信你是最好。睡一觉，个人醒来，也青春未来了。 属于我的天，呼啦呼啦呼，开过新年，年糕薯片吃了身材不变，身强体健，岁岁又年年。我要改变，未成年不言乱翻天。烦恼总被放下，但是一起要穿上新衣，戴上帽，坐在房中。
忙的人才是无限无非吗 OK 烦恼事情都不会新年万岁还有好运加倍三转呼啦呼啦呼开过新年冲进一天爹妈红光满面奖牌证件挂满在房间笑容满面未成年属于我的天呼啦呼啦呼开过新年年糕薯片吃了身材不变身强体健岁岁又年年我要改变未成年胡言乱翻脸